Rumah besar, godang, kereta lebar. Tapi tak bahagia. Apa pasal? Mulalah dia cakap, duit bukan segala-galanya, Ustaz. Oh, ayat kan? Duit bukan segala-galanya, tapi segala-gala nak pakai duit. Itu masalah, kan? Kan? Jadi, orang yang ada duit cakap macam tu. Orang yang tak ada duit, Abang, kita nakkan duit untuk survive. Come on, Bang. Ini daman Sarah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المسلمون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي Terima kasih saya ucapkan kepada tuan pengurusi acara makin dia bercakap makin risau saya. Kan makin comel ya kan macam-macam sebutnya. eh. dia tuan pengurusi masjid. Tuan imam barisan imam barisan jabatan kuasa hulu balang penggerak aktiviti masjid Al Mukarramah. Seterusnya tidak saya lupakan rakan-rakan alumni kembara Balkan saya yang pada tadi menyambut tapi salah pintu. Untuk makluman saya pukul sembil, pukul 8.30 dah sampai sini. Tapi saya duduk dalam kereta, saya perhati orang tunggu saya kat mana. Montang-montang lah saya naik Azia. Dia tak rati yang dengan kereta saya. Tapi tak apalah. Walaupun Azia parking sebelah masjid. Kat depan tu. Ah, saya ada kat luar. Alhamdulillah. Tapi saya sampai awal tadi sebab pagi tadi kuliah subuh di section 7 Syahlam. Ha, habis kuliah subuh tak ponah kuliah subuh habis pukul 8 tadi pukul 8 sebab dia section 7 tak boleh habis pukul 7 nabi pukul 8 ha, macam tu jadi alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahuwataala dengan limpah dan izin yang dapat kita berada di dalam majlis ilmu yang mana Nabi sebut barang siapa yang mengikuti jalan-jalan ke majlis ilmu maka Allah akan anugerahkan kepadanya jalan-jalan ke syurga amin jadi kita sekarang duduk di taman-taman syurga. Kan? Jangan lupa hashtag pergi syurga balik hari. Begitu juga Nabi sebut barang siapa duduk dalam majlis ilmu ini, malaikat akan mengembangkan sayapnya sebagai tanda relanya atas usaha orang nak datang majlis ilmu. Ha, makna bukan senang nak datang majlis ilmu ni. Payah. Ada orang berkira-kira. Nak datang ke tidak? Nak datang ke tidak? Ada orang tu kan dia saja, dia ikut kawan dia, dia tak tahu lah Samsul Debat Ceramah. Ada orang tu pula, dia tahu Penceramah tu, tapi tak tahu nama dia Samsul Debat. Ada orang tu pula, payahlah naik Bukit Masjid, eh, contoh-contoh. Wah, naik kereta ni alasan. Ada juga orang, dia dah datang-datang rupanya semalam Ceramah tu. Tolopeh pula, ada juga. Tapi mana Allah Ta'ala pilih kita dengan keringanannya. Biasa pagi-pagi Christmas ni dia duduk depan TV dengan keluarga dia lepas sarapan ha, nah, kan? lepas sarapan dah balut nuti canai dua keping ha, nah, mulalah kan yang paling sedap lepas nuti canai dua keping ni tengok drama sambil lalap Itu ha, tu paling sedap sekali tapi kita pilih datang kuliah duha begitu begitu, begitu juga Nabi sebut duduk dalam majlis ilmu ini dalam satu hadis belajar satu bab yang lebih baik daripada dunia dan seisinya dan satu hadis yang lain Nabi sebut Belajar satu bab itu lebih baik daripada solat sunat seratus rakaat. Bukan kata tak payah semain sunat dah nak tunjuk besar ganjaran Allah bagi kat kita. Jadi, Alhamdulillah syukur kita sampai. Kan? Di majlis ilmu. Tajuk yang telah dipilih oleh pihak penganjur adalah keluarga bahagia. Tajuk yang paling selamat sekali. Kan? Sebab takut membincangkan isu-isu yang lain. Jadi kita buat keluarga bahagia. Kan? Senang. saya, saya sangat Orang kata saya puji usaha ni Sebab tanjuk tu senang faham Pernah saya ceramah di Shah Alam Tanjuk dia bagi esok biarlah rahsia Wah lain macam tanjuk ni saya kata Esok biarlah rahsia nak cakap apa pula ni Saya pun tanya lah penganjuk Tuan nak saya cerita apa dalam tajuk ni? Pandai-pandai lah Ustaz. Ha, ilah, lah kau pilih tajuk, kau suruh aku pandai-pandai kan? Tapi tajuk keluarga bahagia, senang. Kan? Ya, saya tak payah hajar sebab nampak muka yang datang ni semua muka bahagia. Adalah seorang dua muka tengah goram dengan suami. Kan? Ya, bergaduh tadi nak keluar pergi majlis ilmu pun bergaduh macam-macam hal. Ya. Masa tu lah banyak cekadak anak tolu sepuh masak lah nak itulah nak inilah. Macam-macam nak. Kan? Ya. Ya, tapi Alhamdulillah hari ni kita yang penting sampai. Kan? Ya. Bila cerita tentang keluarga bahagia ni Allah Ta'ala dah beritahu dah dalam surah Ar-Rum ayat 21. Allah Ta'ala beritahu apa. Dan dijadikan pasangan-pasangan kamu tu, isteri-isteri kamu tu. Dari jenis-jenis kamu sendiri. Ha, huh. jonih kita dah bini kita tu. Kan? Supaya kamu merasa cenderung dan tenteram kepadanya. Sakinah. Dan padanya diwujudkan, didatangkan perasaan. Mawaddah warahmah. Ha. Kasih sayang, Simpati. Nampak? Dan cinta Itu dia Jadi dalam ayat ni dah bagi tahu dah Sakinah oh, Sakinah ni tenang, tenteram dalam keluarga Tapi tanya balik Kadang-kadang tak dapat dia tenang Walaupun nama bini dia Sakinah Binti Sakanu Abah pun dia jauh kan Tak dapat dia tenang Apa masalah tu? Rumah, bosah, godang, kereta, lebar Tapi tak bahagia Apa pasal? Mulalah dia cakap Duit bukan segala-galanya, Ustaz Oh, ayat kan Duit bukan segala-galanya Tapi segala-galanya nak pakai duit Masalah oh, kan? kan Jadi, orang yang ada duit Cakap macam tu Orang yang tak ada duit Abang, kita nakkan duit untuk survive Come on, bang Ini dah Sarah. Ha, oh, contohlah kan. Ha. Jadi betul ke? Ada orang duit banyak, pangkat tinggi. Dengan kehidupan kerja sampai orang buka pintu. Bersambut. Kan, batatang bawa sampai ke tempat makan, lauk special, cak tanya bos nak minum apa, siapkan, tapi tak bahagia juga. Apa pasal? Orang lelaki diam. Saya tanya orang perempuan. Orang lelaki diam. Saya nak tanya orang perempuan. Bahagia letak kat mana? Jawab. Mana? Pandai dia jawab. Hati dia. Tapi yang menyebabkan lelaki tak bahagia selama ini. Sebab orang perempuan terlupa yang bahagia letak kat hati. Tapi bahagia letak kat mata. Sibuk tengok apa yang orang ada. Bang, tengok orang tu bang. Tengok orang tu bang. Kan tahu buku semasing. Cuma tengok. Termasuk yang bercakap ni. Kan? Kita terlupa kadang-kadang termasuk gak lelaki. Mata dia sibuk tengok orang tu nak sport rim, dia pun nak sport rim lah. Orang tu rumah basah, dia pun nak rumah basah lah. Kan? Kadang-kadang kita terlupa bahagian letak di hati. Bahagian letak di hati. Cakap memang pandai. Tengok drama apa kan main banyak, tapi tak ambil pengajaran. Setelah ku miliki. Ha. Saya tengok. Apa yang jadi pada sama-sama pelakon perempuan Alah, hero dia saya tahu Zul Arifin. Saya hero-hero yang muka lebih kurang saya, saya ingatlah. Yang... <tipul> tak, perempuan tu. Nama nama tu. Ha, tu, tak kisahlah cemburu seorang wanita. Tengok. Apa jadi? Kesian nak tu. Kesian kan? Kesian ke tidak? Kesian. Cemburu seorang wanita. Ya, kita kesian tengok macam mana dia isteri yang baru tadi, pelakukan macam mana. Betul tak? Jadi kalau kita besok buat elok. Jangan gaduh. Tak usah sanyap. Dia pun punya marah tu pasal kes ada satu yang baru-baru ni yang 18 19 tu. Dia pun punya marah kan orang perempuan paling marah. Ustaz, bini dia tengah mengandung dia ceraikan kenapa? punya marah tu. Pandai dia marah. Saya nak tanya kalau laki kau kahwin satu lagi kau minta cerai tak cakap? Cerai akan saya, cerai akan saya, cerai akan marah, baik-baik. Ma. Ha, tahu, sayap. Ha, Dia cakap tu. Tapi itulah. Nabi pun dah beritahu. Kalau tak mampu, seorang cukup lah. Betul tak? Oh, yang tu kuat lagi orang. Aku dah uji lah. Memang tak tu. Oh, tak ada hal. Itulah dia kan. Ha. Nampak tak? Jadi, ketenangan tu. Balik-balik bahagia ni sebab apa? bahagian ni sebab apa? Dalam keluarga kita kan kita tengok. Apakah contoh yang terbaik? Ha, confirm semua dah tahu dalam kepala. Ustaz Ilyas malam pun dah cakap, yang terbaik tu lah, apa? Nabi kita. Tak ada orang lain dah. Ni yo. Kalau kita tengok, dalam Quran sebut laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal amal akhir wa zakarullaha katsira. Serdakallah aziz. Pada diri Rasulullah tu ada contoh ikutan terbaik. Uswatun hasanah contoh ikutan terbaik, confirm terbaik. Dia tak sebut antara yang terbaik, tak. Dia tak sebut bajet-bajet baik, tak tahu. Memang terbaik dah nabi kita. Itu je yang kita ikut. Settle. Pi ikut Hindustan bebo. Ikut Korea bebo. Nengok drama Korea leko. Tu yang ada budak perempuan Melayu buat agama Islam bertudung belajar di universiti agama tak payah sebut universiti mana. Dia nak sama-sama nyalakan lilin, berkabung, menangis mengarau sama-sama dia nak mati sama macam artis Korea yang mati bunuh diri tu. Gila tak gila? Gila lah. Mufti wilayah Tago, jangan benda ni boleh membabitkan akidah. Jangan berdosok. Apa jawab dak tu? Dia tahu apa. Ha, nah, nak cakap apa? Mana silap eh? Contoh ikutan terbaik dah ada tapi kita tak nak ikut. Nabi yang terbaik. Nabi ada isteri yang ramai tetapi Nabi buat yang terbaik. Orang perempuan ni pun kalau suami boleh buat baik dia tak ada masalah buat poli Nabi ni. Betul tak? Tak lapis ke lah, cakap-cakap. Tak mau, dia dah, puih aku cubalah dua tiga kali, puih tukar ayat, canik-cenik pun tak mau dia dah kan. Tak apalah saja ya. Tapi sebenarnya kadang-kadang orang lelaki ni dia bukan apa, dia cakap ya, dia bukan berani pun. Dia makan ubek kuek ya, ubek berani dia tak makan. Kan? Bukan main cerita pun, bukan main handal ni, bukan berani lah, tu lah, ni berbual Kan? Tapi itu dia. Contoh contoh tentu baik, Nabi. Tengok Nabi macam mana. Macam mana Nabi dengan keluarga Nabi? Kita macam Nabi ke tidak? Memanglah kita tak macam Nabi tetapi kena ikut Nabi tak? Kena ikut. Kadang, -kadang ayat kita yang gamak kita sebut apa? Sedangkan Nabi pun ampunkan umat. Kau maafkanlah dia. Itu Nabi. Bukan aku. Kalau Nabi dengar. Tuan-tuan tu Nabi kecil hati. Ha. Contoh kita terlebih. Cuba jadi macam Nabi. Memang kita takkan dapat jadi macam Nabi. Tapi kita Cuba. Keluarga kita nak selamat Itunya ikut Nabi Selesai Cuba tengok Bila sebut tentang Nabi kan? Nabi adalah yang terbaik Macam mana kata nak sayang Nabi Sabut nama Nabi selalu Sabut tak nama Nabi Selalu tak sabut nama Nabi Tunggu maulud sabut salawat Siapa yang pergi masjid ada harapan Pergi majlis al mukarramah Dia tunggu sampai habis bila imam dah doa walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallah minkum minna wa minkum taqabbal ya karim sallallahu ala muhammad ada harapan. Orang perempuan pun sama Allah kat belakang. Siap lagu pipi perempuan kan. Tapi kalau orang tu lepas bagi salam Bokot capui. balik eh tahu bokok capuih. Bokok ni bahasa Bahasa International Negeri Sembilan yang bermaksud laju. Dia yang lagi laju daripada bakal tu, itu monobut. Ha, itu lagi laju. Paling laju menculin. Itu laju betul. Ha, itu laju betul-betul. Ini saja menambah kosa kata Negeri Sembilan. Ha. Kalau bagi saya, Assalamualaikum kontrol sama tu, balik. Allahuakbar. Ada harapan dia tak selawat. Saya biasa Ustaz dalam kereta saya selawat. Beraklah kau, eh? cakap Ya, tapi orang tak kecuali orang jemaah di Masjid Al-Mukarramah. Dalam kereta naik motor selawat sallallahu sallallahu ala Muhammad lagi tak sampai rumah. Ya, Allah masya Sayyidina Muhammad. Allah masya Allah. hai yang membuat. Allah masya Sayyidina Muhammad. Allah masya Sayyidina Muhammad. Oh, ikut arah tawaf. Allah masya Sayyidina Muhammad. Ha gitu kan. Hmm. Saya teringat bak kacau air ni, saya teringat arwah abah saya. Arwah abah saya ni memang kuat bergurau. Manusia paling kelakar saya pernah jumpa, arwah abah saya lah. Sik baik saya tak macam dia. Dia pernah tau, bancuh. Saya, saya teringat ni, tak ada kena-mengena dengan tajuk lah. Tapi bahasa memang, dia, dia kacau. Dia kata, kenapa? Orang kacau air, ada yang kacau macam ni lah. Ha? Ada yang kacau macam ni lah. Ha? Ada yang kacau macam ni, ha? kacau macam ni, ha? macam ni. Dia kata macam ni. Kenapa ke eh? Awak mulalah terfikir teori saintifik tu. Sebab nak larutkan gula tu bah. Biar gula tu betul-betul sebati dengan air. Salah. Habis tu pun sebab apa? Sebab nak minum tu. Itu je jawapan Abah Sabarlah dah lah eh mikir kan? Itulah Abah saya. Dia memang bergurau ya, dengan mak saya. Oh tu. Tu sampai sekarang. Ambil abah dah tak ada anak-anak semua macam tu. Semua adik-adik semua cakap tak ada yang cakap lurus dah. Ha ah, mak tergalak je. Hmm, itulah dia. Ibu kena ah, mak gitu kan. Ha, selagi ada. Tetapi bila kita tengok balik dalam bab membahagiakan ikut nabi kita tak nak ikut. Sambut nama nabi pun tak nak. Sedangkan akhirat besok, ha, tengok saya cover tajuk akhirat sekali. Yang main-main, hari ni tajuk akhirat. Ikutkan akhirat. Banyak nak cerita ni. Makna kena panggil sekali lagi. Ha. Hari akhirat besok kita dibangkitkan dalam keadaan telanjang bulat. Ikut amalan masing-masing. Telanjang tanpa sampai sibuk nak tengok orang lain punya. Tak ada. Hui. Hui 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 tak ada, tak ada, tak ada. Itu bukan hajah ma kau. Tak, tak ada, tak ada. Tak ada. Wih, samsung debat, samsung debat. Tak ada. Masa tu nampak imam lari, imam nampak jemaah lari, jumpa anak lari, anak nampak ayah lari, semua takut ni. Yang seorang tu nampak bini lari, yang bini nampak suami lari, semua takut orang tu. Yang seorang tu nampak senia bini, senia bini, senia bini, mana pula anak lari dah kena kapung pula dah. Apa dan muka, sama suruh kahwin dengan main, betul tak? Mak itu kuih jawab eh kan. Ha. Jadi makna kata, keadaan tu Rengkah cerita, saya tak nak cerita tu banyak mana sebab tu tajuk hari lain. Ya, tapi jangan kau posan macam-macam lagi. Kemudian, bila sampai nak cari talian hayat ni, jumpa Nabi jumpa, jumpa Nabi Adam, wahai Nabi Adam, bantu aku, wahai Nabi Adam, Nabi Adam nak nafsi, nafsi. Sendiri-sendiri, Wahai Nabi Ibrahim bantu aku wahai Nabi Ibrahim nafsi nafsi sini sini tak pek tolong noh ini terjemahan tau. jangan apa nak bunyi ni sembilan nak buat Nabi Ibrahim tu. No. jumpa Nabi Musa wahai Nabi Musa bantu aku wahai Nabi Musa Nabi Musa jawab tak nak pek tolong nafsi nafsi sini sini kau pergi cari Muhammad Muhammad dia boleh tolong kau ni masalahnya jarak antara satu nabi nak jumpa nabi yang lain Seribu tahun perjalanan Seribu tahun akhirat perjalanan Ringkas cerita skip jumpa dengan Nabi. Ya Rasulullah bantu aku wahai ya Rasulullah, bantu aku ya Rasulullah. Betuahlah kalau Nabi kita cakap ummati umatku kemari, betuah. Kalau Rasulullah bantu aku Rasulullah, kau siapa? Sesio hidup dekat dalam sara. Nabi tak kenal kita. Ataupun Ya Rasulullah bantu aku Rasulullah. Aku macam pernah dengar suara ni. Tapi kek mana tak berapa cam. Serupa-rupa waktu orang selawat ramai-ramai ni, mulut dia tak berapa keluar suara. Ah, tu yang tak berapa cam tu. Macam mana dengar suara ni? Nak selawat, selawat betul-betul. Nabi sebut nama Inna aulan nasi biyaumal kiamah Aksarhum alaiya salatan Orang yang paling baik di sisiku pada hari kiamat kelak adalah orang yang banyak berselawat kepada aku. Jadi, petua keluarga bahagia yang pertamanya, ajak keluarga kita semua selawat banyak-banyak ke atas Nabi. Apa maksud selawat? Apa maksud selawat? Jangan risau. Penceramah tanya, biasanya dia jawab sendiri. Hmm. Kalau tanya kat okay, orang tua-tua kat okay, kampung tu lagi nak selawat, selawat lah. Tanya orang pula, camahlah. Orang oh, lah gitu kan. Orang tua-tua tu, tu kaki orang, dia balun gitu. Lah tak lah kau percamah tak percamah dah kan. Selawat ini mendoakan keselamatan dan kesejahteraan Nabi. Sekali kita selawat ke atas Nabi, sepuluh kali Allah dan Malaikat mendoakan kesejahteraan dan keselamatan kita. Ha, Soalan bocor pertama, itu kita kena buat. Ingat tak orang tua tua dulu-dulu. Kau sebelum keluar rumah tu selawat berbanyak banyak biar senang dapat kerja. Mak kita dulu. Kan? Eh? Sebelum masuk rumah tu selawat lalu, tak tu. Tak apa hantu ikut kau balik ni. Selawat. Jumpa imam masjid al-Mukarramah. Tolonglah imam. Ha, kenapa? Imam tolonglah rumah selama hari. Sakit nak beranak. tak beranak-beranak. Dia sakit dah tiga hari. Dah mengoning-oning perut Tu tak mengoning-oning. Parut, parut tu dah kambang. Dah timbul urek. Sorry, dah timbul urat. Faham? Jadi tak mau dia beranak. Macam mana ni imam? Habis nak baik macam mana? Imam eh, tolong tawarkan air ni. Imam pun tengok ni air ni dah tawar. Kau nak tawar apa lagi? Imam doa lah. Imam selawat tiga kali. Imam baca patihah. Baca ayat di kursi. Dia lah ngajar imam baca apa. Kau ni pun dah terbalik dah ni. Baik kau baca sendiri. Alah imam baca lah. Imam minta ayo, kau tak ada tanya orang lain ada tanya dukun tiang tu. Ha dukun tiang tu kau buat apa, apa? Dia suruh langkah perut bini tiga kali gila jangan buat. Dia tak ayo pula tak nak kawan tu baik bono kurafat iyalah. Tak tahu kenapa orang ni kalau mengubikkan orang selawat automatik jadi berbisik. Allah, Memang tak ada jumpa Allahumma sal tak ada tak ada kan? Ayat kursi. Allahu la ta'i la wa'ala Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Lepas itu siap tiup. Cepat-cepat tutup. Takut kita keluar selawat tu. Hmm. Lepas itu, imam siap posan. Kau bagi bini kau, tapi sebelum diminum, suruh dia selawat dekat lagi. Nampak tak? Punyalah kita dulu jaga selawat iya orang tua-tua dulu pakai baju pun Allahumma salli ala sallina muhammad Allahumma salli ala sallina muhammad Allahumma salli ala sallina muhammad siap pun selawat apa salah lazim kan daripada awak kat mana awak kat mana apa benda eh? tak nampak apa kan selawat banyak. kan ya pegang tangan abang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad seronok pe pegang selawat lagi hmm. sikat yang nak Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mak panjang betul ubud dah nampak abang sakit belakang kan? boleh bang sejak jap hmm apa pun panas minyak apa kau panggil minyak masak tu saya kan minyak ada tak ada minyak oh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli selawat itu sebab selawat sebab menoakan kesejahteraan. Ha. Abang saya doakan abang selamat pergi. Allahumma salli masya Allah, yanglah sedia nama abang. abang selamat pergi nak selamat pulang tau. Abang, jangan lelama tau. Saya tunggu kat rumah. Tak jadi lelaki tu keluar. Dek selawat punya hal, nampak tak? Ha. Kan, kau jangan, kau jangan bagi yo mana tak jadi aku keluar kojo ni kang, tengok ni nampak. Nampak tu. Yo. Yeah. Selawat banyak kita tidak melazimkan anak kita macam mana dan kita pesankan anak kita kau banyakkan selawat banyakkan selawat banyak, -banyak. ya kita tinggalkan anak kita pun tu abang ni sikit-sikit selawat sikit arwah mak dulu selalu posan, selawat berbanyak dalam hidup insyaallah selamat hidup Amak oh, dalam kubur dapat apa lo? So dia anak macam tu. Yang potang ni kita karaoke nak apa sah? Dulu arwah hari hari Jumaat potang tak pernah tinggal karaoke. Okay. Mampu hilang kubur tu. Banyak ibu baik suruh ajar kan? Jangan ajar bunuh-bunuh tak baik. Ya? Selawat banyak-banyak. Kan Nabi sebut, فَمَنْ أَحَبَّ شَيْءًا aksara بِذِكْرِ Barang siapa suka sesuatu akan selalu menyebut-nyebut. Tengok penyanyi tu. Kan? Oh, Fatimah. Suka dia kek Fatimah. Siti Haida Suzana. Suka kek Suzana. Zalika, Zalika, Zalika. Suka dekat Zalika. Amalina. Suka budak India ke budak Melayu tu. Tapi untuk Nabi, kita selawat banyak-banyak. Mahlidur Rasul buat sambutan Mahlidur Rasul. Perangkat rumah kita. Beri dalam rumah, ayo. Ya. Berharaplah keliling rumah tu. Ta'ala Allah, ala Muhammad. Nampak macam biasa, macam kelakar tapi... Bila kita beramak ma, tak payahlah malah berharap. Kita selawat dalam rumah je, kita selawat sama-sama. Kan? Ya Nabi Salamun Alaik Kan dah lama tak dengar lagi kan? Ya Rasul Salamun Alaik sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad sallallahu tak kisahlah alfa sallu ala nabi sibu si selawat kata nabi khatamur rusulil kiram rasul yang tak akhir yang mulia Kan? berdarangan tak lagu tu? Dia ada dia ada lirik ni ngawi ti eng son iki syirat kelawan muji maram pengerat kang gawe langit bumi ne paham tak saya pun tak faham dia tu selawat kalau buka dalam YouTube selawat syair Jawa. Ha, belah mak saya memang ada darah Jawa. Belah ayah saya ada darah Minang. Tu sebab muka saya macam pen Asia. Jawa campur Minang jadi Janang, balon. Janang pun Janang lah kan. Tapi saya tak pandai cakap Jawa tu. Bayangan yang tadi saya cuba tanya maklum saya dengan pak ngah saya. Dia pun tak faham. Dia kata ni Jawa halus ni dia kata. Ha, tapi ada memang sedap dia sambil-sambil dia selawat ada lirik dia memuji nabi tu buat okey kemudian yang kedua amalkan sunnah nabi amalkan sunnah nabi keluarga kita ada tak sebab nabi sebut faman ahya bi sunnati faqad ahabbani faman ahabbani kana mai fil jannah barang siapa yang hidupkan satu sunnah aku maka dia sayangkan aku dan siapa sayangkan aku akan bersama-sama dengan aku di dalam syurga Formula keluarga bahagia ikut sunnah Nabi. Kan Nabi contoh ikutan terbaik. Nabi buat, kita buat. Sarapan pagi, mengada-ngada, montang-montang duduk dalam sana, kelok konflik. Hanista. Kampung mana? Lonik. eleh. Ngan. Sarapan ikut Nabi kita makan Nabi sebut barang siapa yang mengamalkan tujuh buji buah tamar setiap hari akan dijauhkan padanya penyakit keracunan termasuk sihir. Tujuh biji nak diet tujuh biji buah tama kurma yang paling bagus ikut nabi kurma ajwa. Kok hari-hari makan boleh botak kepala tu bukan sebab dak rasa harga mahal. Ah, ha, tapi kalau kurma biasa pun tak apa janji kurma niatkan sunah nabi. Ya. makanlah paling senang sekali. Macam mana nak ikut cara nabi makan? Nabi makan sebelum lapar berhenti sebelum kenyang. Kita selagi belum kenyang jangan berhenti. Dah tersandar rumah. Oh, nak nak pula al maklum lah sekarang. Musim mengawan ni kan. Hujung minggu aku ni kahwin. Musim mengawan lah tu. Hari, -hari sampai tiga ompek kedui kan. Kan dah mula dah ni kan. Ha, dah mula dah minggu lepas dah mula ha, dah. Ada pening ke belah kedui ni kedui ni. Apa dia Nabi ajar kita? Nabi tidak pernah mencerca makanan. Jangan ni poin orang perempuan Kegama tu berbisik kecuali perempuan yang dekat dengan sarah ni tempat lain. Ni. Berbisik. Lau eta sadap. Wang asam dalam makan per pri. Kau boleh balun lauk orang tu tak sadap. Ingat tuan rumah saja-saja kau pilih lauk tak sadap. Masuk tester tu sadap mana? Tiba-tiba hari tu tahap apa rasa. Eh. Jangan cerca makanan. Tengok Nabi. Nabi dia cerca makanan. Bila isteri masak masakan tu masin, apa Nabi buat? Ya Humaira, pipi kemerah-merahan. Mesra. Balik nanti buat. Ya Humaira kan kita panggil wahai pipi. Tak apa pipi eh, kau ni tapi sini katanya. Kita tak tahu pipi dia ni apa pula tak tahu. Nak kata merah, biru, nak kata biru, perang, macam-macam lah kan. Nak panggil. Kan? Bila isteri ni datang, Wahai istriku, ingat tak masa mulu-mulu kita kahwin? Kenapa ya Rasulullah? Tengok, eh, ya, Rasulullah pangkat suami panggil. Jangan panggil pangkat kerja dia. Ada apa wahai imam dua? Bukan macam tu. <gul> <gul> imam dua balon kan. Ada apa wahai suamiku? Ha, macam tu. Ingat tak masa mulu kita kahwin, kita makan bersuap? Ingat ya Rasulullah, kau suapkan aku dulu. Tengok akhlak Nabi. Nabi dah tahu masakan tu bila suap Nabi kunyah macam biasa Nabi tak buat muka masin memang Tak ada Nabi kunyah macam biasa Sekarang bagi aku pula suapkan kamu Bila suap ya, Langsung dicapai pinggan bawa ke dapur Berita sampai Masin ni ya, eh, dia dah ha, Cuba kalau kita Kau senyala Kau Sini, umat dia punya mana? Kau tahu tak darah tinggi aku berapa hari ni? Umat dia punya ayat. Dia tahu yang baca bacaan darah tinggi tu. Jangan. Nanti saya buat macam mana apa yang Nabi pesan. Kemudian Nabi pernah satu ketika Nabi lapar, Nabi pergi ke rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Tahu rumah Abu Ayyub Al-Ansari? Pernah tak pergi ke rumah Abu Ayyub Al-Ansari? Pernah pergi tak? Tak pernah. Pernah pergi Madinah tak? Ke Madinah, ke Babu Salam tu, ke pintu tu, ke luar tu ada satu tembok tinggi sikit tu. Ada satu tembok, ada seorang lelaki Arab duduk situ. Tak diletak label. Semua orang kita ni, ada orang, orang ada setengah negara tu. Bila letak label, mula menyambah-menyambah dia tempat tu. Sebab Nabi pernah bermalam di rumah Abu Ayub. Itulah tapak rumah Abu Ayub al-Ansari sebenarnya. Akik okay, dengan pintu tu? Wahai Abu Ayub, masa tu dengan sadian rumah makan, dengan sadian rumah. Wahai Abu Ayub, ada tak apa-apa makanan ke rumah kau? Sesungguhnya kami lapar. Abu Ayub kata apa? Ya Rasulullah, yang ada cuma buah tama dan air masak. Nabi jawab apa? Alhamdulillah. Nampak? Kalau kita apa barang buah tama tu kan? kurang kuang si Arab dan agak tu lah kan? Dan datang dia kata, yang ada cuma buah tamar dan air masak. Nabi jawab apa? Alhamdulillah. Dan Nabi pun baca, Bismillahirrahmanirrahim. Nabi makan buah tamar dan Nabi minum. Contoh, bukan nak minum mana, nak bagi faham. Dan Nabi minum Selesai Nabi minum Nabi jawab alhamdulillah dan Nabi sambung dengan ayat wa amma bin nikmatirab ni kafah setiap nikmat Tuhanmu hendaklah kamu sebut alhamdulillah anak kita dapat 6 C si, bang Syukurlah orang lelaki je bersyukur sama ni orang perempuan ni bisik berapa macam mana mama mama mentang-mentanglah orang Taman Sahara mana mama nak letak muka kau kau mama semua anak dapat pandai. Kau ni dapat namsi bang. Tengok bang anak kita namsi. Tapi lelaki dia sama. Okeylah tu daripada di. Ha hamba orang lelaki. Anak kita semua di bang daripada i. E. Anak kita i e semua bang. Janji bagi peso. Ha nampak ayat dah kan. Orang lelaki ni dah tabah. Orang perempuan tu ni marah sebab dia sama mengadap budak tu ambil peso. Jenia ya, belajar ni, ya, baca ni, baca ni. Ha, ya. tu, lah, tu yang terasa ponik tu. Kan? Jadi tadi bab makan jangan mencerca makanan. Pergi rumah orang, maka kalau rasa tak suka, makan sikit sahaja. Ambil tu sebab ambil sikit dulu. Kau sedap tambah. Tuan rumah datang, apa sikit nak makan? Tak suka ya? Tak adalah, tahulah kan sekarang ni musim mengawan kan. Banyak kenduri nak pergi, so makan sikit-sikit je. Macam tu. ah, Ha? ha? ha kau jangan lagi nasi biryani pula tu. Jadi bila dia dah sabut menu makruh camah lelamo. Paham? <SILENGALAN> ya, ha. Saya menghormati ini. main-main ya, <SILENGALAN> Kan? Ha. jadi lain kali tanyalah apa camah suka makan apa, jangan ikut selera pengusi yo. Ha. <SILENGALAN> tak adalah alhamdulillah. Jangan mencecah makanan. Syukur. Satu lagi. Pergi Nabi mulakan dengan bismillah, akhiri dengan alhamdulillah. Ajar anak kita biar akhlak dia tu kat tempat orang dia macam tu kalau tidak anak kita kat rumah orang tak sedap lah lawak dia ha, macam mana jom lah jom lah kita tak ajar anak kita nampak tak akhlak dia Nabi ajar semua benda malahan pergi rumah orang pun Nabi ajar bagi salam jangan mengadap pintu rumah orang faham bagi salam tiga kali Ada bagi salam tiga kali tak nyaut balik itu saja itu hak tuan rumah kita tak layak kau hati kalau orang tuan rumah tak buka pintu. Waalaikum. Aku tahu kau ada kat dalam, seripa kau ada kat luar ni. La ilaha illallah. Jangan. Adab ni dia, dia mesti ada sebab. Bagi salam tiga kali, tak jawab balik. Tapi lainlah pintu pagar dengan pintu rumah satu kilometer. Janganlah buat kau jual kat pintu pagar tiga kali bagi salam balik. Tu pakai loceng. Tekan, teng, tong, teng, tong. Tekan tiga kali. Makna tak ada orang kot terbalik. Walaupun kita nampak dia dekat pintu tu. Assalamualaikum. Bang. bang, bang. Dia boleh tak reti je serabah. Menyaguh kau, kau siap kau. Jangan sebab itu hak dia sebagai tuan rumah. Rupa-rupanya lepas 2 minggu kita jumpa dia, dia cakap, "Bang, minta maaf lah bang, Itu aku tak bagi kau masuk." Lah, apa hal kenapa? Aku baru lepas bergumpal dengan bini aku bergaduh dengan dia, aku takut kau masuk dengan kau kau bergumpal sekali dengan dia tu aku tak nak sebab rupanya dia ada masalah satu lagi Nabi ajar jangan mengadap pintu tu betul-betul sebab biar kita daripada tepi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan rumah buka dia nampak oh sekejap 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 mungkin dia sempat nak kemah rupanya dekat ruang tamu tu baju dalam suara dalam semua ada dia tengah lipat kain betul ni contoh betul-betul ni Nabi ajar sampai macam tu sekali Sleeper, kasut, kita susun menghadap keluar. Sunnah Nabi. Ha. Ini kita, wuih, kasut, sleeper kau semua menghadap keluar. Macam Jepun, ikut Jepun tak dapat pahala. Ikut Nabi dapat pahala. Nabi dengan Jepun, siapa lahir dulu? Nabi lahir dulu. Jadi Jepun ikut Nabi. Bukan Nabi ikut Jepun. Ikut Nabi. Sebab sanang. Saya ceramah dekat Syalam, dekat Kilang Jopun bukan hanya selipar. Kereta pun dia tak bagi parking macam tu, kena orang nak keluar semua. Supaya nak memudahkan urusan, nak keluar terus keluar je. Nampak? Semua. Kek rumah kita pun baik macam tu. Ha, selipar, kasut. An-Nazafatu minal iman. Nabi jaga kebersihan. Nabi pakai jubah warna putih. Ha, tengok, ada seorang, ada dua tiga orang pakai. Ambilah. Itu terbaik. Tapi, kalau betul-betul nak ikut sunnah Nabi, ha, tu dia. Jubah pakai jubah longan panjang. Jubah yang pendek boleh, pakailah, tak ada masalah ada. Bukan kata tak sah, sah. Tapi biasa orang Arab jubah lengan pendek ni buat tidur. Tapi boleh pakai, tak ada masalah ada, boleh pakai. Ha. Tapi jubah yang pendek takut kita panggil imam Arab datang, dia tanya orang ni nak semayang ke nak tidur tu kan? Ha, macam -macam. Tak sebab kadang kita itu sebab kalau kita tengok, jubah lengan pendek tu dibuatlah lalawa, ada kiran-kiran, -kiran, ada tadi sebab Biar ke rumah jangan tak berbaju. Koma kain plekat tanpa protection. Baju pun tak pakai. Allah. Bini tengok. Allah. Allah. Tengok kan. Iyo. <tik> pakai jentuh kemas. Tembak. Eh, tak Masuk, masuk, masuk. Nampak? Ha. Tapi boleh. Tak ada masalah. Nak pakai pergi masjid pun tak ada masalah. Dengan pendek. Tak ada masalah. Pakailah. Pakai t-shirt. Pakai. Tapi jangan melampau t-shirt ni. Dia pakai t-shirt kelas tiga merah. Belakang tu ada senarai ahli kelas. Orang belakang semayang tak khusyuk. Baca siapa ahli kelas tu. Allah Akbar. tiga merah. Halo nganga hati lah. Mazlan pun kelas ni. Mira fina u. Uh, ya Allah Akbar. Allah Akbar. Lebih baca lagi Tak habis lagi baca. <laughs> kan terganggu tu kan. Nah, jadi. Makna kata ikut sunnah Nabi yang kita beli baik. Yang sanang-sanang minum air masak pun sunnah Nabi. Ha, tapi cara Nabi minum macam mana? Kurang-kurang 3 toguk. Satu lagi contoh. Contoh. Bismillahirrahmanirrahim. 3 toguk. Lebih tak apa. Tapi nampak tertib kan? Ha, tentu. Tapi kalau kita minum macam ni. Ha? tu tak payah pada sunnah dia tapi puas hati dia sebab hawis dia kan hanya ni mana kata bayang tentang soban datang eko kosong bagi eh. tapi syukurlah dengan apa yang ada wira saujana kan? minum main masak Alhamdulillah kita sambut apa lagi? senyum Sunnah Nabi paling senang senyum. Anak ajar anak kita. Assalamualaikum. Kadang-kadang anak-anak ni, dia gamak, dia baik tu depan orang tua tengah berbual dia pun ini kambung ni kan ni kan ni <silence> ni hey, masih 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 dapat dapat, dapat. kan situ dia budak tu lalu kan kadang kanak anak kita lalu duduk depan ni depan jiran depan kawan-kawan kita kan kawan kita ni anak kau ni baik nampak eh yang ni baik kita pula balun jangan mudah-mudahan amin macam tu cakap kan anak kita dengan bengkak tu jangan baik tak ada tak ada nampak baik tu. nak iyalah iyalah aku tak baik nombak. Ba tak. Ya. Hormat itu kan, hormat kita ajar keluarga kita kan hormat. Ha. Hmm. Dan bila kita tengok macam mana nabi selama-lambut senyum dengan orang. Kita pun ajar anak kita senyum dengan orang. Pandang suami, senyum. Orang perempuan memandang wajah suami dengan pandangan yang menggembirakan. Dapet pahlawan. Ah, ya. Suami pun comel tengok. Eh. Kau tengok aku kau. Tengok abang lah, siapa lagi. Anak-anak semua macam ni. Kau salam mak kau. Kau rasa tak nampak orang ni tu? Yang menyeringai pula, dia tak berhenti. Apa hal belakang. pula kan? Senyum-senyum je lah. Dia empat muka yang kita tengok dapet pahlawan. Pertama tengok muka mak ayah dapat pahlaw. Mana anak yang dah lama tak balik tiba-tiba kau nak pahlaw tak? Balik. Tengok muka mak ayah kau ni. Jat kau nak tu buat video call dia. Mak nak buat video nampak nampak yang muka tu. Okey, tak apalah. Kalau mak ayah dah tak ada ustaz, ziarah kubur dia. Kedua, pandang wajah suami, pandang wajah isteri dapat pahlaw. Dengan satu syarat, pandang wajah suami dan isteri sendiri. Faham Tengok muka lelaki orang tak pek tu Orang sendiri pandang Tuan Pandang kan Ni yo. Um. Kadang-kadang suami tengah cosok kabar Nampak bini lepek kain Tinjau Yang bini Haa ada yang suami ni Allah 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 Pahlaw Sebab dia tengok bini dia Bini pula tengah lipat kain, suami tololap kat sofa tu. Lah. Yang bini. Allah Akbar. Seburuk-buruk so, makhluk tu dosa. Kau kutuk laki kau dosa. Jangan main-main. Kawan tu tak berbanju dengan la ilaha illallah Cuba la abang, abang. Abang, abang masuk dalam. Abang penat tu. Masuk dalam eh. Masuk dalam. Abang, saya lambat lagi ni. Lagipun abang bukan tolong pun. Sampai dia bagi lelaki tu masuk dalam tu eh Kejap lagi saya masuk Macam tu kan ha, Ketiga Pandang Quran dapat pahlawan Apatah lagi Kalau kita Kalau kita Membacanya Apatah lagi Kita pandang Kita baca Dan kita faham Tu buat masjid mukarramah Dia buat kelas al kata al Arabiah Belajar sikit Jadi bila imam tu baca ayat panjang-panjang Tak nolah kita ni hmm. Kita cuba faham Dapatlah tangkap sikit Kan? Imam baca surah apa panjangnya? Main-main ni majid basah ni jangan main-main. Ini top-top ni. Orang ada-ada datang sini ni. Al-lazina amanu amilu salihat. Oh semua. Allah. Kenapa lah imam ni baca surah panjang? Nampak tak? Dia kalau boleh, imam yang boleh. Bismillahirrahmanirrahim. <Syikim> Alif Lam Mim Allahu Akbar Bagus imam ni Ini imam yang kita cari dia, kan? dia nak imam macam tu Kalau boleh Pembando eh? Kan Tapi makna kata Kalau dapat faham lagi bagus Apatah lagi Pandang Baca Faham dan buat Apa yang Allah Ta'ala suruh Dalam Quran ha, Penting faham tu jana tauruna falabantin faurutin falaparin. Apa maksudnya? Tu bukan ayat Quran, tu bukan hadis. Itu bukan bahasa Arab. Ah ha, tu sebab kau nak belanja, tak kau nak tipu. Hawjana tauruna falabantin <tipu> faurutin falaparin. Uponyo bukan Arab tapi Jawi bubuh baris. Hawjana hawajinnun hujan Hau jana tauruna tawau rawau turun. Hau jana falambatin falam batin hujan turun dengan lembat faunu tin faun falaparin lapa. Itu ya. Kita mengangguk handa Arab ini, handa Arab ini. Kau nak tipu. Itu sebab kau nak belanja. Yang kau tengok Kaabah dapat pahala. Tengah pegang remote tu. No. Tukar-tukar channel. Tak, ya, tak, tak. Nampak orang tengah tawaf. Allahu Akbar. Seronok tengok orang bila lah nak sampai situ lagi. Aduh, nak sangat rindunya kat Masjidil Haram. Rindunya la ilaha illallah. Tak ket tapi itulah mak dulu tergelincir. Ha dia sedang tunjuk kan. Ya Allah, seronoknya apatah lagi pergi ke sana. Ha ni sekarang ni tengah ramai ni. Cuti sekolah musim sejuk. Ya Allah, ramai. Tapi saya pesan orang oh, Malaysia jangan tamak-tamak. Hakap Masuk rawdah tu di bantai lelamu, dah lah kau dah macam buat beberapa Buik berapa rakan? Empat rakan? Enam rakan? Lapan rakan? Dah, cukup bagi orang lain. Di bantai sujud lelamu, marah kau. Nangis-nangis tu. Dah lah, datang orang Arab tu tak sabar, dia bosan. Di langkah orang Malaysia tu, zop, zop, Allah Akbar. Dah orang Malaysia ni bangun golap. dia pula. Ya Allah, kat mana aku ni? Allah golap, ya eh, Allah. Apalah hujian untuk aku ni, ya Allah. Golap, ya eh, Allah. Dalam kain orang Arab tu. Ya Allah, apalah hujian untuk aku ni, ya Allah. Bau dah lain macam lah tu. Ya Allah. Panang atas langsung je, Rit. Ha, apa? Ya, tu semua lah tu. Kan? Ha. Satu lagi. Orang yang nak dengar, orang nak pergi umrah, capek-capek pergi. Hulu sedekah kat dia. Singgit, dua ringgit, sepuluh ringgit bagi. Ambil lah ni, ha. Kau doakan tu aku ya. Orang yang dapat doa yang orang suruh ni wajib sampaikan. Sebab kita insyaAllah kita cakap. Tu janji tu. Allah dah izin kita sampai doakan lah. Kau tolong doakan. Tapi yang banyak cekadak tu sengkelet dan palo eh. Kalau boleh kau doakan dekat rukun yang mani. Banyak lah cekadak ya. Eh. Ayyay doa depan depan Abah tu kau doakan untuk aku tak apa buat kau doakan nanti kau sampaikan salam Rasulullah ya kalau takut terlupa catit itu pun catit ha, salam, salam Rasulullah okey sama nama sampai ke ke Madinah kita tengok senarai nama tu tak adalah ramai benar 520 orang contoh yang sampai kita dah kumpul kan 520 orang ya Rasul assalamualaikum ya Rasulullah aku menyampaikan salam yang pertama dah kau halau tak sampai baca semua dah. Jadi apa nak buat? Dekat bilik lagi kita cakap. Kejap lagi inilah. Kita tengok scrollkan nama. Kita nak pakai handphone sekarang. Kalau ada kata-kata lah. Kita tengok satu-satu nama. Okay, kejap lagi inilah senarai nama. Aku niat aku nak sampaikan salam kepada Nabi. Sampai depan makan lagi. Assalamualaikum Rasulullah. Aku sampaikan salam. Untuk orang yang aku niatkan. Yang aku baca dekat bilik tadi. Untuk kau Rasulullah. Ha, selesai. Package. Untuk. Kan? Eh? Ha, buat. Jadi kalau orang tu mula cakap yang baik-baik orang nak pergi Aku nak pergi ni aku first time. kau jangan risau Okey je sekarang cuma sekarang ni sejuk sikit buat baju sejuk Lepas tu kau dekat sini dah sarang ni jangan kau membuta ya. Kau pakai baju sukan kau pakai straight shoot Kau jalan-jalan sikit dekat keliling taman kita ni Biar longgar-longgar sikit otot kat tu Nanti banyak nak berjalan tu Yo ko yo. Tapi takutlah, alah ha, senang aja. Kau pergi sana kau tawaf tujuh kali, Lepas tu kau semayang sunat, kau doa, lepas tu kau pergi taha, uh, pergi sa'i pula, pergi balik, pergi balik tujuh kali. Lepas tu kau doa, lepas tu kau tahallul, kau gunting lah. Ambut kau sikit, kau nak cukur-cukur lebih. Cukur, Yang lelaki lah. Kan? Kau ha, potong sikit. Ha, syarat lepas tu, doa. Selesai tu, senang eh pula umrah kau cerita. Dan doa tu panjang kau tu. Yalah, siap dengan bacaan eh, Dia tunjuk step-step eh, eh semua. Memanglah panjang, tapi benda tu simple je. Kau ikut ilmu tawif tu. Ya, terima lah banyak. Cakap lelak, jangan risau. Kau dah jadi tetamu di Furrahman ni. Allah dah jemput kau. Kau sangka baik je. Allah nak panggil kau pergi tu, kau pergilah insyaAllah. Banyak lah benda baik Allah nak bagi kat kau tu. Terima kasih ya. Macam tu lah. Ha? Aku tak pernah pergi weh. Macam mana kau je jagalah. Wah, tu seorang ni mulut eh. Kau dah lah tak pernah nampak kat Masjid al Ramah ni. Aku nengok kau ni pun tahu. Aku rasa tak nampak kat bah ni. Weh, agak-agak lah. Kau ni pun bahasa kabar tu takkan tak nampak. Aku cakapnya kawan aku sepuluh orang tak nampak. Masuk kau sebab leh ni. Astaghfirullah bulut kau ni. Wahal yang bercakap tu Mekah pun tak nak sampai. Kawan tu tak tidur. Dalam kau terbang tak kabil kabil tak kabil kabil nampak tak nampak tak nampak tak nampak tak apa tidur tu. Sampai ke hotel dia tinggal kembali berlari pergi masjid nak buktikan dia nampak. Kau jap tu dia sampai hotel menangis ni memang betul. Banyak dosa saya, Ustaz. Banyak dosa saya. Kenapa, Makcik? Saya tak nampak Kaabah. Sabar, Makcik. Ini Madinah, ni. <laughs> Memanglah tak nampak. Mana datang, eh? Kaabah ke Madinah, ni. Bantai berkelintau dengan Majin Nabawi tu cari Kaabah. Memanglah tak jumpa. Lagi empat hari, sekejap kita pergi Mokah. Tengok, mana lah Kaabah tu? Ya, kau salah tompik kau. Muka, uh. Kawan tu dah tak ada ilmu, kau takut-takut dengan -takut, dia. Cakap jangan elok nak pergi Mekah ni. Kau jangan jaga. Kan ni saya tu gitu. Oh, Orang perempuan kau mahu cakap. Kau kat sana mulut kena jaga kau tau. Jangan cakap kau bukan. Apa kat Damban boleh cakap yang kau bukan kau? Sama ya jaga mulut. Allah Taala kat mana-mana ada. Cuma jaga mulut kita daripada sini lagi sampai sana jaga. Mbak. Okey. Jadi apakah kuncinya keluarga bahagia? Sunnah-sunnah Nabi sudah beritahu tadi. Mana kita buatlah mana yang kita tahu. Ada lima kunci keluarga bahagia yang saya nak share pada pagi ini. Yang pertama, kunci rumah. Yang kedua, kunci pejabat. Yang ketiga, kunci kereta. Yang keempat, kunci syurga. Yang kelima, kunci spare. Apa masuk kunci rumah? Rumah kita sistemkan ikut sistem Islam. Syariat Islam. Itu je nak selamat. Daripada pagi, kadang-kadang perempuan dia bangun lepeh nyawa dia. Subuh dia seseorang. <tuh> Habis dia bagi salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia pun tutup muka tu kan dia tengok lelaki teh katil tu. Dia ngakulah orang tua ni. Kamu sadap kau. Kejut suami itu, abang bangunlah subuh, abang. Abang bangunlah subuh. Kalau jam tu cara kejut sudah eh dua-dua tak subuh. Kau mengajut, kau ngajak ni. Kejut tapi macam mana? Tak payah nak bangun ni. Kejut seolah-olah rumah terbakar. Bangun bang, api. Mana api neraka kau? Macam tu lah Tak tagak kau. Kau ni bagi dan suspend lah. Hmm. Suami pula bangun. Pastikan anak-anak kita daripada koci ajak dia jemaah sekali dengan kita. Baru betul. Anak-anak abah, tidur awal. Besok kita subuh jemaah. Jangan tinggal. Besok, ini juga saham akhirat. Anak kita dalam kubur ni, anak kita kahwin. Dia sebut, ya, boleh tak kita subuh sesama masak? Kenapa? Arwah dulu tak pernah tinggal semalam subuh jemaah. Dapat saham dalam kubur. Nampak? Nampak? Ayah pun bila pagi dah kau subuh, kau dah jadi imam ke rumah lah. Janganlah kau mangkumo-kumo ambil wuduk terus jadi imam ya. Oh, dia dia. Oh, tak apa benda dah cakap pun tak tahu. Allah <Sup> Akbar. Al <-ham>. Jangan <Sup> <Sup> nak makan hadu. Allah. <Sup> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, <Sup> amin. Itu sanya tak bunyi bunyi dah. Yang nak, apa pula guna bah ni senyaplah. Yang mak agak belakang. Membuto dah orang tua ni. Bini pun haang. Wallah dah habis Fatihah. La ilaha Lalab. illallah. Ya Allah lap. Apa salah eh bila masuk dalam bilik air bangun pagi gosok gigi, syampu badan ni bagi wangi nak ngadap Allah ni. Bila keluar semua anak-anak abah nana, tak adalah ramai bonan anak dalam 12 orang tu tu. Isteri belakang sekali, semua dah sedia, istau sufu fakum lurus arah soft. saf, steady abah. Macam imam ni, macam imam satu pun. <tuh> Allahu akbar. akbar, akbar, akbar. <tuh> anak pun, ada gema woi." <tuh> bila pula abah pasang speaker ni Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Isteri kat belakang Suamiku Sampai ayat Bismillahirrahmanirrahim Inna Aqtayna kalkausar Anak aku belakang Dah agak dah Anak betul. Abah nak baca ayat apa Tak apa Janji Semayang jemaah tak kisahlah baca lah, surah apa pun. <laughs> Abang ni nak tahu nak Allah, nak tahu nak Allah. Tak apa. Tukar ayat lain, transformasi sikit. Malam tu. Yalah malam kan tukar tu. Malam tu bini. Macam Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Senyap. Laki berkelintau apa yang nak tukar ni? Ya si mampu panjang malam ni tu. Allahu akbar. Ah pendek mana tu kan. Hari pertama baru satu ayat ya kan. jadi besok dah sambung lah ayat lain. Jadilah tu kan. Tapi yang paling penting dalam semahyang ni paling penting petua keluarga bahagia penghujung solat dah habis zikir doa. Hei oh, itu terbaik. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Macam doa majlis rasmi kerajaan. Ya Allah. Kaulah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Amak orang kata apa hantu masuk kat bahan itu. La ilaha illallah. Doa semayu pun tak boleh faham. Ya Allah. Macam saya kan doa kan biasa. Sesungguhnya aku sayangkan istriku. Ya Allah. Suka tak? Bini dan kau suka kenapa? Nah yalah kalau suami kita, Ya Allah sesungguhnya aku sayangkan isteri ku, Ya Allah anak-anak mesti tengok mak pandang depan lah sibuk lah mak dia. aku juga sayangkan anak sulungku Alung, Ya Allah lu muka kau lah lu nama nama, nama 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 anak naik aku sayangkan anakku yang kedua Angah, Ya Allah nama muka kau pun ada tu tu Aku sayang anakku yang ketiga alang. Tahu tak apa. Dia jawab tahu tak apa. Anak kita yang kecil dekat sekolah dia cerita. Tahu tak ayah kita kan dia kita. Dalam doa dia, dia, sebut nama kita. Ha, ayah awak dia tak doa. Jangan kau doa. Semayang pun tak. Eh seorang. Alah kita ha, aku. Mana? Sampai itu doa tu kan? Ya Allah. Sesungguhnya Alung ini anak harapan keluarga. Ya Allah. Alung pun pandang lain. Dia bakal menduduki SPM tahun depan. Ya Allah, keberikanlah dia 12 A ya Allah. Alum dah cari. saja kenapa, Long? Gila kau subjek 9 ni oh, dalam SPM. <laughs> abah pun tak tahu anak ambil subjek berapa. SPM gilo betul abah kan. Tak berganjat budak tu. Tapi orang perempuan hati-hati. Bab -hati. doa ni kena hati-hati. Dengar betul-betul doa suami. Mana yang tak jelas jangan amin. Kadang orang lelaki ni dia pandai. Dia belajar dengan imam. Ada benda yang tak apa-apa dengar. Ya Allah kau berikan aku. Ini ya Allah. Ha, nampak, nampak, nampak. Ha, perasan tak perasan tu? Aku dah lama inginkan. Ini ya Allah. Kau pemudahkanlah urusanku untuk. Ini lagi ya Allah. Yang bini kat belakang. Amin, amin. Makbul. Suami niat dia nak tambah Sporim Sporim Anjagol Iya Baik ya Doa tu Power Semayang sama-sama Ibadah sama-sama kan Itu penting Ampek benda sama-sama dalam keluarga ni Pertama solat sesama Bahagialah Kedua Tidur sesama Saya yang muda-muda saya tak risau dia tertua ni dihalau lagi. Fikir dulu amat menyamak orang tua ni lah. Jangan. Orang tua lelaki. Lagi tua dia lagi sensitif. Dia rindukan belayan. Belailah dia. Faham? Dapat diusap-usap akan keroyannya itu pun cukup baik. Roy-roy. Boroy kan perut. Kosok. Eh. tidur sualah-sualah. Tidur. Jadi halau keluar. Dahlah tak ada tutup tidur ke atas tika mengkuang ke hall tu nak kain kerimun tak ada kain ihram balik umrah tu pasal lubung je nak bini nak tekan cikgu tiga pagi ya Allah jenazah siapa pula tengah ni tahu tak apa ya eh, oh. apa salah Nabi macam mana kita ikutlah Nabi ketiga makan sesama hmm. makan sama-sama kan -sama. hmm. hmm. orang dulu-dulu betul -dulu tak macam mana sibuk pun malam mesti makan sama Ya benda ni susah nak buat termasuk yang bercakap Ikut dia makan dengan jakin masjid ni. Ya, sok masjid lain, sok masjid lain kan. Nak buat macam mana dah ceramah kan. Ha. Jadi kan bila makan sama-sama tu, bila anak ada dengan kita kita tak perasan anak kita minta lauk kita sondokkan letak lauk dalam pinggan dia dapat pala sedokah, lagi baik daripada bagi makan anak orang lain. Ingat tu. Ha. isteri nak bang nak sayur tu sikit suapkan. Abang. malu Malulah nak tengok. Biarlah dia tengok. Ha. Kak mulut. Ah ha, ha, ah ha. ah. Abang ni yelah, yelah, Ha dia suap ya. Anak huyuh huyuh huyuh. Huyuh. Anak tak pernah tengok. Makan. Makan sama. Dan yang keempat, jalan sama-sama. Anak malam dah tidur. Kunci pintu, naik motor round satu Bukit Damansaran.

Sampai ke ujung tu tan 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 dah dah apa ni buka pula depan ni di tangga lah tudung ta tan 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 ta ta dah kombang sebelah sana tu junta ya tudung dengan tan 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 lalu depan nah jiran jiran nampak semua tutup tingkap kelotak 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 tu Sok pagi jiran tu tahu man malam tadi kau ke yang tolak motor tu Haa, ah kenapa kau je jaga man kenapa aku tengok ada lembaga kau malam tadi tu bukan lembaga tu bini aku dia kan <laughs> Ia dah ponik jalan jauh kan Jalan sesama Betul jalan lah, Jalan pergi mana-mana hilang, -mana, Pergi makan Pergi apa, apa Jalan sama Okey Itu yang pertama tadi saya sebut Iaitu kunci rumah tadi Sistemkan rumah kita dengan sistem syarikat Islam Kedua saya kata kunci pejabat Apa maksud kunci, -kunci pejabat? Cari rezeki Maksudnya carilah rezeki yang halal Nabi dah pesan Cari rezeki yang halal Dan sesungguhnya yang halal itu cukup buat kamu Jangan risau Tengok berapa ramai ayah dan bonda dulu yang dekat sini Dulu susah membesarkan anak Tetapi akhirnya Alhamdulillah hari ini kan Pelaburan-pelaburan yang kita keluarkan nak membesarkan anak Akhirnya anak dah lepas-lepas Kita tiba-tiba murah rezekinya Allah bagi kita tiba-tiba dah tertua ni Pergi mokah berapa kali Pergi berjalan ke sana kemari berapa kali Pergi sini, pergi sana, pergi sini Inilah rezeki Allah bagi kita Sebab berkat rezeki yang halal Kita bagi ke anak kita tadi Dulu kan lebih fikir-fikir tak tahu lah boleh hidup ke tak anak aku ni kan. Tapi tak. Rupa-rupanya walaupun sedikit. Apa maksud berkat? Apa maksud keberkatan berkat ni? Apa maksud barakah? Barakah ni pondok Ustaz Kazim dia kan. Apa maksud barakah berkat? Apa maksud berkat? Maksud berkat ini adalah lauk yang dibungkus pada orang-orang Johor bawa balik lepas ke Tu Itu berkat. Dengan confident yang aku menyatakan <tid> Tak berkat ini adalah kebaikan yang Allah berikan dekat kita Walaupun sedikit tapi berkembang Itu penting Sikitnya tapi anak kita berjaya Kan? Mungkin sikitnya Alhamdulillah anak kita Tiba-tiba anak kita konvo Menitis yang tengok anak konvo Wah konvo tadi kan Belum konvo nanti jam tu dia punya merauk anak kita bang. Ya gitu. Sebab terperanjat tengok anak boleh buat persembahan ikut disiplin yang cikgu dia dah susun. Dekat rumah tak dengan cakap. Nampak tak kan? Ha. Tiba-tiba kan berkat rezeki keluarga bahagia ada walaupun duit tak berapa ada. Ya Allah. Ada satu peristiwa, satu satu keluarga ni dia duduk dekat tangga rumah kayu nak roboh rumah tu dah. Macam direct selling tangga Menurun ke bawah. Ayah ayah bawah sekali, mak ayah. Uh, uh. Yang mak dia pula anak dia yang tu cari kutu dia. Ha, ya, cari uban, cabut uban lah hapus semua dia baiklah. Lepas itu yang dekat atas sekali adik Eden lah. Tatatatatat dia garu belakang kakak tu. Tiba-tiba lalu kereta BMW 7 series. Su. Hmm. Ayah kau buat, besok ayah ingat ayah nak belilah kereta tu. Wahal semua orang tahu dia memang sampai mati duduk balik tak boleh beli. Mahal kereta tu. Esok abah beli. Tapi walaupun miskin, dia bahagia menyebutnya. Yang isteri dia bilang, eh leh abang tu ada je. Anak sulung dia, abah bila abah nak beli? Besok pagi, awal pagi, buka kedai abah terus beli. Bungkus ikat tepi. Yang angah tu pula tanya, abah, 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 nanti abah duduk mana? mak, mak duduk mana? Abah duduk bawa kereta lah. Mak duduk sebelah. Alung, alung belakang. Angah, angah belakang. Adik, adik dalam bonnet. Haa, dalam bonnet. Gelak, nampak, dia bergurau. Rupanya dalam kereta tu ada dialog lain naik BMW besar macam tu. Hmm. Yang bini ternampak orang yang duduk kat tangga tu. Bang. Bila lah kita dapat duduk kat tangga macam tu? Nampak. Suami dia, Besok eh, biasa apa tempahlah tangga tu. Nak gila. betul tak faham. Nampak tak? Orang yang dah ada segala-galanya dia melihat itu bahagia. Kan? Ha? sebab mata kita nampak tu. Nampak? Kan ha? tu sebenarnya sebenarnya Bahagia bukan melihat kepada apa yang kita ada Tetapi sebenarnya sikap kita Persepsi kita terhadap apa yang kita ada Pada orang yang susah Pada orang susah Dia nampak air kosong Ya Allah nilai dia jangan cakap kita Alas takat air mineral Ada orang boleh cakap macam tu Sedangkan tu sebabnya orang susah cakap Apa kita nak makan Orang kaya Ke mana kita nak makan Ya Orang politik, siapa kita nak makan? Tapi bukan itulah cerita kan. Eh? Tapi cerita kan, ke mana kita nak makan? Tom yam, makan fast food, makan ni. Kita tu kira kaya lah tu. Ha, jangan cakap kita aku susah ni, susah. Jangan cakap, malaikat catit apa kita sebut. Wah, dengar kau dapat bonus, banyaklah duit kau. Adalah sikit. Malaikat pun catit, tak guna betul dah banyak, sikit cakap eh? nampak? Wui, banyaklah duit kau, mana ada? Lagi teruk. ada cakap tak ada. Banyaklah duit kau. Alhamdulillah, cukuplah untuk keperluan keluarga. Ha, macam tu jawab. Pak. Macam itulah. Kan? Cari rezeki yang halal. Saya tengok makcik-makcik cleaner tu. Makcik-makcik cleaner yang kerja dekat pejabat-pejabat kerajaan. tu, saya berburak dengan dia. Dia gaji tak banyak pun dalam tujuh, lapan ratus sebulan. Jangan malu kalau kerja cleaner. Jangan malu. Kerja yang paling mulia sekali. Membersihkan untuk orang selepas itu. Tak ada semua, semua orang boleh buat. Orang lain Dia buat bunuh tu Saya pernah jumpa Wallahi dalam masjid ni saya sebut Pernah jumpa najis dalam singki Gila tak gila Najis dalam singki melintang Masalah singki tu tinggi Mana dia boleh sampai situ Mana ada ikhtiar Untuk menggerakkan membinahkan letak di situ dan keadaan melintang sedemikian. Bayangan orang lemah jantung masuk Tak terperanya. Saya masuk tu toko juga la ilaha illallah. Mak cik dia kata apa? Tak apa nak. Tak apa nak nanti kejap lagi mak cik bersihkan. Allahu akbar bayangan kalau tu mak kita. Tahu pengen orang kita ni. Bukan saya kata kat luar negara oh, ni ke sini. Tapi baru-baru ni pergi Balkan dengan samat-samat geng-geng Balkan pergi macam-macam beragam jumpa. Gila betul. Jamban punya hal. Dia punya shower tu cernia lah, panjang kan. Rupanya bila ketua on semua tembak tu habis. Luk, mereka macam luka-luka padat. semua tembak eh. Lompeng, tuan tu du, ada nak dua nak lubang ni. Eh? Dua berpasangan masuk beli air ni eh. Boleh sebalah-sebalah lah, lah berak sama song sama kancing ni boleh macam tu lah. Uh, dahsyat tu bilik air orang putih ni. Kan? Tapi, kita kat okay, Malaysia ni, budaya buat toilet ni Allah tahu betul. Kita kalau ikut R&R, kita okey, ikut highway, okey. Ikut jalan lama. benda benda bah ni tolak pintu bilik air. Janganlah, janganlah ya Allah, janganlah, janganlah, jangan. Janganlah ya Allah, tolak terapung. Berenang-renang ke tepian. Wal hal flash tu elok eh? kau flash lah. Aduh, hai. Tu semua ada satu masjid di Dorongah. Kita orang kita ni kalau tak, sila jaga kebersihan tandas ni. Dia tak faham. Lotak pantun. Tuan-tuan tak percaya, pergi tengok kat masjid pasir besar. Kek gomeh. Dia dengar nasihat saya tu. Dia lotak pantun setiap bilik tu. Baru umat oh, ma alai macam ada pantun. Baru dia terperanjat, baru dia faham. Ada kucing, ada tikui. Dah koncing jiwi. Macam ah, tu lah. Allah tak hanya tu. Mayah mana? Kesian tengok kan. Siap punya pula nak bosi-bosi kan tu. Mahal mana tu kemudahan anda. Bukan zaman dulu. Nampak tak? Tapi nak beritahu makcik cleaner tadi, gaji RM7,800 je sebulan. Dan dia tak pernah pun sebut, satu hari nanti aku akan jadi ketua cleaner. Tak ada. Tapi anak-anak dia berjaya. Sebab dalam kerja dia, dia nak mengulau waktu bila, je cakap. Ada, eh jom kita lepak minum. Alah ni bos tak nampak. Tak ada. Waktu rehat dia duduk dekat bawah tangga, dekat bilik. Depan bilik penyapu tu duduk berbual dengan kawan. Eh. eh dah sampai masa, duty rooster dia dah sampai. Zap, pakai balik uniform tu, eh, balik kerja. Mulia kerja eh. Ikut tertib dan peraturan jadual tu ikut. Pukompek dia pun buka balik balik. Balik, kom. Tanah ganti, dah kerja. Kita ada orang kerja kat pejabat. Kerja-kerja makan. Kerja-kerja minum. Bismillah minum. Kau seboleh minum. Tengah hari yang tak nak balik sekolah. Pukul dua setengah minum lagi. Sampai kompek setengah baru nak buka fail buat kerja. Dia boleh cakap, sekarang ni kerja tak rasa kan tertib tiba dah kumpat. Nak kau darah tang pagi. Memanglah. Makna keberkatan rezeki. Kemudian yang ketiga. Saya sebut kunci apa? Kunci kereta. <coughs> apa maksud kunci kereta? Hala tuju pemanduan alah arah tuju keluarga kita nak bawa ke mana. Anak-anak kita macam mana kita nak? Anak-anak kita kita nak anak kita jadi seorang yang hufaz. Kan? Hafaz Al-Quran, Umur tujuh tahun, seawal tujuh tahun dan dihantar masuk pertandingan bintang kecil. Memang tak kono. Hantarlah lah dia sekolah Tafis. Omak sama dulu. Anak saya tanya, saya tanya, tanya, siapa nak masuk sekolah Tafis? Saya tanya kan. Akhirnya dalam ramai-ramai tu, yang dua orang tu masuk aliran ramai. Yang seorang yang dah tu dia yang nak masuk Tafis. Betul ni? Dua asrama ni? Okey. lah seorang wakil tahun depan jah lima. Dia bijak tiap minggu boleh balik. Minggu pertama balik pun dah lain dialog dia tu. Minggu pertama dia balik, bah, abah tahu tak kiamat tak lama lagi tu. Mak eh, tu baru minggu pertama tu. Kalau sebulan tak tahulah apa hujah dia buat balik. Saya pun jawab, baik kau cakap kau tidak abah memang tak tahu." Saya cakap, "Ala tentu kan dia." Kan? Nampak macam mana? Semayang jemaah, hala tuju. Tu sebab bila bawa kereta, suami bawa kereta, isteri duduk sebelah, betul? Isteri duduk sebelah. Jadi bila suami tu mengantuk, isteri akan siapa? Bang, maknanya apa? Fokus keluarga. Isteri bantu suami, bukan condemn suami. Bang buta ya, betul lah deh. Bawa kereta lelak lah. Bukan. Abang, abang, tengok jalan bang. Ni salah jalan ni. Ini balik rumah kita balik ni. Mau tunggu, motor gantuk tu. Kan? Macam tu juga. Abang, abang jangan lupa tau. Kita ada anak kita sekolah macam mana. Kita anak kita pandai agama kan. Abang betul ke nak hantar dekat sini? Kan? Baik kita hantar dia macam ni Abang, Ni pandangan saya lah. Nampak? Hala tuju. Keluarga, jaga. Saya itu bulan bulan puasa kan sebelum bulan puasa tahun ni kan eh? sebelum bulan puasa saya ceramah di Ampang tapi ceramah tu semayang isyak semayang isyak Ya Allah sadap betul imam ni baca eh? Saya ingat ni imam nombor berapa Saya tanya muda lagi imam eh Imam nombor berapa tak adalah Rupanya anak salah seorang aja ke masjid Budak tu umur 17 tahun Memang hafaz Quran sedap betul bacaan dia saya pun tanya dia, nak tak kalau saya bawa datang kat kampung mak saya dekat parois kemban tu untuk bawa tarawih satu malam jadilah. Boleh juga. Dia, saya pun booking. Mak dia yang jaga. Bawa lah. Malam tu saya kena jadi imam dekat kampung mak saya tu empat kali je dapat sebab malam lain tu sibuk macam. Jadi malam yang keempat yang last tu, ada satu malam tu, yang itu saya bagi dekat budak tu. Punak tu jadi ya Allah wa sadap waktu bacaan ni mengeletek-ngeletek nyawa duduk kat belakang ni. Oh, Allah sadap eh hai. Dia rakaat pertama lain Fatihah lagu ni. rakaat kedua lagi lain lagu Fatihah dia, rakaat ketiga lain lagu Fatihah dia. Ya Allah sedapnya. Pertama kali orang kampung mak saya komplain pendek sangat baca. Nampak. Tak puas dengar bacaan dia tu. Bayangan, banyak Lepas tu memang tak ada tergagap, tersasul, tersamsul tak ada. Saya tanya balik. Belok bal pula bacaan dia kan tak ada. Rupa-rupanya. Barulah saya tahu tahun lepas. Dia memang biasa dijemput menjadi imam tarawih di istana negara. Budak tu. Ya Allah. Betulah. Masa tu mulalah orang perempuan cakap. Sajuk. Sajuk paut tu kambung tu. Sajuk hati. Tak ambil-ambil sajuk paut. Sajuk paut. Sajuk hati. Sajuk hati. hati Amat. Baru betul. Kambung tak habis-habis. Sajuk -habis. parut, sajuk parut. Dia punya parut tak fikir. Kan? Ha, kan? Sajuk hati. Ha, itu sebabnya kan kita nak macam mana kan? Bahagia tak? Bayangkan ada pandangan menyatakan satu anak yang hafaz Quran. Dia ada kota selamatkan sepuluh orang keluarga dia daripada pindah aku. Masuk dalam syurga. Ha, macam? Engineer, lawyer, penceramah, belum tahu boleh dah. Ya? Jadi makna hala tuju kita ke mana? Kalau kita nak anak kita jadi yang anak-anak yang soleh, soleha, tentu-tentu hal tuju dia, program dalam rumah tu menuju ke situ. Kan? Yang keempat, kunci apa? Kunci syurga. Nak masuk syurga, ada satu cara. Rahmat Allah. Nak dapat rahmat Allah, tak ada cara lain. Ibadah banyak-banyak. Itu saja. Jadi, wujudkan suasana ibadah dalam keluarga kita. Cakap dengan anak, pergi kedai. Nanti beli ni, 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 nanti mak bagi upah. Itu bukan budaya ibadah. Tolong pergi kedai boleh tak? Niatkan Allah. Tahu nak? Pesan kat anak kita. Jangankan itu. Kawin pun tak ada yang niatkan Allah. Macam mana? No. Tanya, kenapa nak kahwin ni? Sebab mak dah bising. Dia kahwin sebab mak dia bising. Kenapa nak kahwin? Kan kawan semua habis kahwin lah tinggal saya je belum kenapa nak kahwin dah garam mana tengok budak tu macam-macam tetapi yang kita nak cari kenapa nak kahwin kerana Allah masalahnya yang jawab kahwin kerana Allah ni biasanya lelaki yang dah kahwin itu masalah dia yang paling besar sekali kenapa nak kahwin kenapa nak kahwin sangat kerana Allah. Ah memang tak petima lah. kau cakaplah. <laughs> kan? Ha, kan main negeri kan tapi lillahi taala, niat kerana Allah. Tu sebab nak cari menantu bukan senang, bukan senang. Nabi dah ajar, tengok li jamaliha, tengok kecantikannya, rupa parasnya tengok sebab nak hidup dengan dia bukan sehari dua. Nabi kata. Kok lawa, steady lah. Yang kedua, tengok dari segi keturunannya. Keturunan yang baik-baik. Ketiga, tengok dari segi hartanya. Bukan kata nak ngiki harta dia. Maknanya tak adalah tetakan pun. Nah, kita nak hidup tu adalah. Cara hidup kita. Yang keempat, tengok dari segi agamanya. Tapi kalau tak ada keempat-empat ni. Kalau tak ada pun, tak ada lengkap semua. Paling tidak agama kena ada. Sebab yang lain semua boleh adjust. Muka tak lawa, boleh ejas. Makan, ya, ubiknya tolan lawa. Tolan dia pipi kembang. Tolan hidung panjang, ada macam-macam. Ube sekarang, kan? Tu, keturunan daripada situ kita kahwin, kita wujudkan keturunan yang baik mudah-mudahan membentuk generasi yang soleh, solehah. Harta, murah rezeki bila dah kahwin. Tu sebab bila nak men cari menantu jangan tanya soalan dunia, kau kerja kau mana? Saya kerja kat ke pejabat ni, pakcik. Tetap kontrak. Ha, sekarang ni tetap tak ada, pakcik. Semua kontrak. Berapa tahun? Umat oh, soalan ni. Gaji berapa? Duit simpanan dalam bank ada berapa? Kau nak menikah dengan anak orang ni? Tak kau back loan, good buy lah. Tak kau back loan lah. Nak tanya duit kau berapa ada? Kau nak bolo anak aku ni, duit tak ada. Pembono eh. Umat oh, ayat eh. Tu ketokan bawa, tu ketokau kau. Tabah kau, kita pinjam. Kita cakap. Semua dunia. Cuba tanya soalan agama sikit ni pak cik nak tanya. Belajar agama ke tidak? Insya-Allah pak cik tiap-tiap tahun belajar. Ha, lain macam pula bunyi kau ni. Macam lah belajar tiap-tiap tahun lah. Darjah satu, satu subjek. Darjah dua, satu subjek. Budak ni aku bunuh pula. Pakcik nak tanya soalan soalnya. Kau jaga solat tak? Kadang-kadang jaga, kadang-kadang tak. Maksud kau? Bila jaga semayang, bila tidur tak? La ilah Allah budak ini. Aduh, payah betul lah kan. Kan, hmm. tak ada Cuba kau baca sikit. Ha. Hmm. Ada sekali tu adalah tiga orang budak. Lelaki sogon tak datang nak meminang anak tu. Nak anak bertanya pasal anak Macam ni lah, pakcik tak nak tanya banyak. Nama kau siapa? Pakcik, nama saya Mat Duha, pakcik. Kau baca surah Duha sekarang ni. Huh. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha walaili iza saja ma waddaka rabbuka wa qala. Bagus, sampai habis baca. Bagus. Kamu siapa nama? Pakcik, nama saya Anas, Pakcik. Kau baca surah Anas. nas Sonyum tu pendek je. Sila rahmanir rahim kula nas. Malikin nas. Budak ketiga tu dah berpaluh. Nama dia Yasin. <Sess> Kenapa lah ya aku bagi aku nama macam ni? Ya Allah, mampu lah aku ni. Aduh, apa lah aku nak jawab. Ya Allah, aku Sampailah budak tu habis. Ha, kamu siapa nama? Pakcik. Tuh, kita orang cakap. Nama saya Yasin tapi mak ayah saya panggil saya kulhu Allah wahat. Eh. Bab membohong agak-agaklah kau nak menipu pun. Lagi panjanglah nama gelaran benda nama betul apa hal eh? ni? Kan kau tak yalah, pak cik tahu, tak cik tak ada suka baca surah tu dah. Apa surah apa ayat-ayat surah-surah ayat lazim yang kau tahu? Cuba baca sikit. Pak cik nak dengar bacaannya. Oh, ya, kau pak cik eh, takutlah. Eh, Amin. Iyo, ada seorang lelaki tu dia nak bona dengan perempuan dia. Lelaki ni kadang perangan jahat macam mana om, dia nak cari perempuan baik. Dia nak bona kawin dengan perempuan tudung labuh. Dah lama dia target satu perempuan tu. Dia pergi ke perempuan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Budak baik, salam rahmatullah." "Ada apa?" "Saya nak sangat jadikan awak sebagai isteri saya." Sudi tak awak? "Astagfirullahalazim, ya Allah, ya Allah." "Ya Allah, saya tak boleh bagi jawapan, boleh tak tanya ayah saya?" "Oh, mak tengok budak perempuan baik ni." Tanya ayah saya boleh Ha iyalah Tunjukkan saya ke mana rumah Dia pun ikut Perempuan tu jalan depan Teringat dia kisah Nabi Musa dulu Jalan belakang perempuan Nawa Takut ter uh, Puan uh, Cik um, Cik, uh, cik uh, Ya kenapa Bagi saya jalan di depan Takut terganggu iman saya Oh ayat Yang perempuan ni Apakah ini jodohku Ha nampak tu tak dah dia pun jalan depan. Ha, Sambil-sambil di jalan ke depan dia tanya Oh depan lagi? Ha, ah, depan lagi Ayah awak kerja apa? Tak kerja, pencen lah Oh pencen Dia pencen apa? Pejabat agama Pejabat agama? oh, dah lain nama. Ah, lah, ah. Pejabat agama pencen Alamak oh, Allah oh. Dia habiskan dia buat apa? Tak ada buat apa lah Cuma sekarang dekat kampung dia imam satu Imam satu Macam mana? Macam mana? Kau tunggu apa ni rumah mana satu? tuah ha, yang bumbung dulu Okey tak apa Kau tunggu ke rumah kerja lagi saya datang Kenapa? Nanti sekejap lagi saya datang Beritahu ayah stand by ayah Rupa dia pergi kodai, boleh jubah, boleh sahabat. So, sahabat ni. Sampai ke rumah tu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Boleh saya masuk? Tahu waktu tu nak semua orang macam tu? Dia kata masuklah. Dia lalu depan orang tua tu. Bukan nunuk dah. Menyarap depan orang tua tu. salam cium tangan berjilat. Apa tahu Nah budak ni. La ilaha illallah kata. Apa hal ni pakcik? Saya dah lama dah nak menjadikan Isteri pakcik sebagai ah, Anak pakcik isteri pakcik lah tu, <tuk> Anak pakcik sebagai isteri saya Boleh tak pakcik? Orang agama ni senangnya Kalau dah itu jodoh anak pakcik Pakcik reda Cuma tanya anak kita Setuju tak budak tu tadi Dah tersipu-sipu nak ke dapur tu Akhirnya Pak lah dia kahwin Bila kahwin Dia ni ilmu tak ada Daripada subuh sampai isyak Tiap-tiap waktu pergi masjid Tak pernah miss satu pun Tak pernah miss Bapak mentua itu pun waktu bertugas baru pergi Dia tiap-tiap waktu pergi Sebab dia tak tahu Dia tak nak Pak Mentua tahu Dia tak roti buat semayang Sudah kan Pak Mentua cakap macam mana no? Malam ni semayang ke rumah Pak Mentua cakap Lepas tu bini cakap Abang jaga, -jaga tau abang Abang tu mesti suruh abang jadi imam Apa nak dia imam satu dia lah imam Abang pula saya ingatkan abang aja. Masuk maghrib tu, no? bapak muntur dia azan kat serambi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai habis. Nape tu tak apa, kau ajak lagi aku komat. Menantu Kojak eh? kau ajak lagi aku komat ni. Eh? Baru nak pergi, Pak Muntur tahan. Allah Akbar, Allah Akbar, syadu la ilaha illallah, syadu Rasulullah. Dia pun pandang bini. Bini. Bini dah cakap dah khabar dah tadi doge. atau Patut ke prepare pada siang tadi. Jadi, ayah, sab, abah, siapa nak jadi imam ni? Berapa ramai lagi jantan dalam rumah ni? Kau lah jadi imam. Ha? Saya kau. Dia pun pergi lah ke depan jadi imam. Bapak mentua kat belakang. Isteri dengan mak mentua belakang sekali. Bodoh mah macam nak pocah jantung. Allahu Akbar. Pak ni, Allahu Akbar. Sonjak sunyi. Lima boleh minute tak bunyi apa. Sudahlah lama mohonlah. Ada aktiviti ni ke? Kopi tu abah Pak mentua tu. La ilaha illallah. hei, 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 Kenapa? Saya nervous. Nervous alasan eh. Ha la ilaha illallah. Tak kau duduk belakang. Bapak mentua duduk depan. Kali ni bapak mentua dia nak uji dia boleh bantu tak kalau dia terlupa. Dia buat-buat lupa. <tik> Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Mali. Mali. Mali yang menantu kat belakang apalah kau nak orang turun ni mali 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 ni Mali bini kat belakang dicuit pinggang laki dia biliki yaumiddin ha apa orang tau oh dah, tahu dah tahu ni malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu dinas siratal mustaqim Sirata al an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin Dia cuba surah paling pendek sekali Bismillahirrahmanirrahim Inna a Itu lupa ke a tu Inna a Inna'a Menantu tadi Mali ni na'a pula dia tu Na'a, na'a Raja ke eh? Inna a bini cucu sekali lagi zap dia berpusing. Abang tak tahu ayat ni. <laughs> Langsung mak mentua ada sebelah tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tadi <tuh>. tak tahu. Ayuh. Sebab kau belajar. Kono manja. Ibadah ni kan? ah kono. Wujudkan suasana ibadah dalam rumah kita. Okay? Dan yang kelima, saya sebut sebagai kunci spare. Apa maksud kunci spare? Suami ada kunci. Isteri ada kunci. Mak ada kunci. Ayah ada kunci. Anak-anak ada kunci. Mainkan peranan masing-masing. Jangan salah menyalahkan. Tengok Nabi apa Nabi buat. Nabi pesan apa dalam khutbah Nabi itu? Cuba baca yang buat suami isteri itu. Seperti mana kamu mempunyai hak ke atas isteri-isteri kamu, isteri-isteri kamu juga mempunyai hak ke atas kamu. Maknanya, hak isteri ini adalah nafkah. Orang lelaki wajib bagi nafkah pada isterinya walaupun isterinya sudah walaupun isterinya bekerja. Inilah poin yang perempuan kamu bawa balik hari ini. Apa dengar tak pasal nafkah? Tu? Yang pasal kalau isteri kerja tercana abang eh? Oh, pasal je. Abang time tu, ya abang tolak lap tu, jadi tak berapa dengar pada macam suami hmm. dia. Suami bagi nafkah, walaupun sikit, terima banyak syukur. Orang perempuan macam tu je. Sayang ni ha, men menginsafi ceramah pagi tadi. Sudilah terima. Tak adalah banyak mana, ambil lah. Abang, abang ni, saya tak minta pun kan? Saya kerja kan? Ambil kat tu. Dia buka envelope, setakat RM20 tak payah lagi lah bang. Jangan. Jangan macam tu. Ataupun suami bagi. Bang, ya sayang. Minta maaf lah, sama ni abang tak bagi. Ni tak adalah banyak sangat. RM2,000. Setuju tak perempuan? Masalah oh, mata duitan Dah orang setuju lah. Ya, tapi tak apa lah, terima kasih bang. Tapi kalau orang perempuan yang dah bekerja, bila suami bagi dua ribu, nah saya ambil lah tak adalah banyak sangat, dua ribu. Abang, saya kan kerja. Saya tak nak pun, abang simpan. Yang penting abang jaga keluarga kita. Abang ambil balik duit ni. Orang lelaki jangan risau, itu tak akan berlaku. Tak akan dipulang, ada kau hulu memang dia ambil punya, tak ada lah. Jadi kau fikir dulu sebelum hulu, berapa kau nak hulu? Mana ada sahuk punya. Tapi kalau dapat bagi banyak, macam tu lah. Eh kan? Ha, jadi isteri tu adalah, dia boleh beli barang kelekapan dia. Kan? Perempuan ni tak sama dengan kita tuan-tuan. Kita nak malas bergaduh dengan dia tu sebab kita bagi. Nak kau belilah apa kau nak beli. Kenapa? Tu sebab tu sebab suara dalam orang lelaki dalam kotak. Kenapa suara dalam orang lelaki dalam kotak? Cik cakap, kenapa? Sebab orang lelaki bukan pilih mana nak. Ha, double SL. Boleh, jalan. Macam tu ya. Lepas tu bini tanya, bang ada berapa dalam? Tak tahu berapa, tiga, empat. Dia pun tak tahu berapa dalam tu. Tapi kalau bini ada sebalah, bang ambil ni abang, ambil ni abang. Biru ada, merah ada, kuning ada, hijau ada. Naki pun bangi, Kau tahu tak, aku bukan pakai kek luar, soal dalam ni. Kau sibuk nak kala apa, apa pasal? Faham tak? Orang perempuan kalau letak dalam kotak, memang dikeluarkan, tu masalah kan tu. Tu dia lambak kan. Dia tengok jahit, bonang dan semua, cincin-cincin, tengok-tengok. Tak apa-apa. Tu bezo kan. Sebab tu sebab bila suami isteri berbeza, dia saling lengkap melengkapi. Tengok Nabi macam mana dengan isteri Nabi. Ha? Macam mana Nabi dengan isteri Nabi. Oh, perempuan senang masuk syurga. Perempuan paling senang masuk syurga. Nabi kata, jaga salat, jaga puasa, jaga maruah diri, maruah suami. Dan keempat, taat perintah suami. Maka masuklah ke dalam syurga. Mengikut mana-mana pintu, mengikut pilihan hati kamu. Oh, perempuan. Orang oh, lelaki, mana boleh pilih pintu? Dapat masuk untung. Dia dapat pilih pintu tapi macam tak nak. Nombor satu, salat sanang. Puasa sanang. Nombor tiga, jaga maruah diri. Jangan tengah-tengah panik, patut berkomban, sedih kain. Jangan. Hui, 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 hui. Orang nampak, jatuh maruah. Orang kutuk suami kita, pertahan kan. Tengok, Tengok lelaki kau macam tak kerja je. Macam malas je. Eh tak adalah, dia kerja teruk kak. Dia cuma sekarang banyak kerja part time. Akak saya samalah doa, mudah-mudahan cepat dia dapat kerja tetap. Cover suami kita. Tengok suami kau macam tak kerja, duduk rumah, memang kan, eh, menyusahkan orang, mati lagi baik. Jangan. Jangan macam tu, jaga maruah suami. Jaga. Yang keempat, taat perintah suami. Apa suami nak, setuju. Faham? pulak sanyap pula, aku tanya ni. Tak rapik tu. Tak, suami nak, abang nak apa? Nak kopi, tea, omi mie. Oh, tak tanya kan? Abang terasa nak makan Maggi lah. Abang nak Maggi asal ayam, kari, tom yam. Cakap. Tom yam lah. Buat pedas Eh? Dia jangan pedas sangat. Abang tak tahan pedas. Abang macam mana? Apek ha, tu jangan lah. Keluarkan semua rencah ni. Okey. Abang nak makan apa lagi? Abang terasa lah nak makan Maggi. Eh, nak makan mie goreng. Mie goreng biasa ke jantan? Ha? Jantan macam mana lah? Ada telur. Ah oh, boleh, boleh, boleh. boleh. Ada telur. Ha, Baiklah. Kan sah mana? Apa lagi abang nak? Abang nak kau sign. Boleh bang. Mana saya sign? Tak apa. Saya tak payah baca pun tak apa. Abang cakap je. Nak sign ke mana? Cakap. Percaya okey suami. Kan? Sign aja. Betul tak? Setuju tak? Suami nak transfer tanah nama kita. Cuba sangka baik ni Masajid ni. Sangka buruk tak memih. Kan? Tapi jangan tak baca tu baca. <laughs> kan tak pasal pula baca. Ya. Apa lagi? Yang tu senang-senang. Buatlah ikut kadang, -kadang suami nak sakit belakang hang picit belakang. Suami pun nampak isteri lipat kain. Boilah. Picit belakang. Abang tak apa bang abang kan penat. Abang. Oh nampak tu. Yang Abang jangan sentuh saya. Aduh juga tu. Apa alat picit sana kau? Kan tak kena abang tu picit sekejap yang mulalah hasrat berubah tu malas tu. Ha nampak ayat dia. Nampak tak? Nabi macam mana? Nabi dengan isteri Nabi macam Nabi kata, Wahai oh, isteri ku saudah, usahlah kau terburu-buru hingga aku hantar kamu sampai ke muka pintu. Suami kita hantar tak sampai pintu? Jawab, hantar tak? Hantar tak? Tadi aku dah hajar jaga maruah suami kan? Kau tak ada tu, kau tak, balut laki kau. Tak! Itu jawab dia eh, kan? Cuma kadang-kadang hantar Agak ustaz, cuma macam tu. Hmm, tak ada lah kan? Suami pun hantar, tak apa besok dia hantar lah tu Eh abang hantar pula ni Sunnah Nabi, haa duit belanja ada Eh abang ni tanya, memang tak ada bang Haa okey kau jalan lah aku tanya ya, kata. Oh betul. Nabi kalau minum air, Nabi dengan isteri Nabi Dia akan ikut bekas bibir isteri dia Tadi kau minum kat sini kan, aku pun minum kat sini Oh, balikkan bini tau Bang tengok Nabi, kongsi gelas yang sama Ikut bekas bibir, abang Cawan lain, cawan lain Suami punya, aku bukan tak nak kongsi dengan kau. Mulut kau bau naga. Tak terdai rumah air bau tu yang tukar cawan tu. Ha, gosok gigi lu kalau nak share. Apa lagi? Nabi main koja-koja dalam rumah. Balikkan buik. Kek dalam, jangan kat luar. Kan jiran nampak, eh, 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 -e -e, pun nak kono imam satu tu. Contoh, bukan imam satu sini, topik lain. Kan? Hmm. Ha. Haa. Ya, Nabi mereka cakap jalan-jalan dalam rumah. Mana yang sambut tu saya ambil ubek sadut tu. Kena kan? Ha. Tapi jangan menyuk nyuruk. Rumah dah lah basah, sepuluh hari tak jumpa. Apa lagi? Nabi, dia tadah lutut tu. Lutut punya romantik Nabi. Nabi tadah lutut Nabi jadi tangga untuk isteri dia naik kuda, naik unta, naik kenderaan. Ha. Tapi kita kalau nak buat, kaji dulu kapasiti bawa badan bini kita. Jangan main tadah ya Allah ya Allah ya Allah apa yang kau makan ni timah oh perak patah pula satu hal kan tapi yalah isteri kita dia tak naik kuda dia tak naik unta dia naik motor okey kita startkan motor dia panaskan enjin apa nak panaskan enjin motor itulah maksudnya kalau naik kereta startkan enjin kereta buka am pintu eh ke abang kenapa sampai sampai empat pintu bang buka kena satu nak masuk eh Ya aku tak tahu kau nak masuk pintu mana. Dah tonton-tonton tu saya bawa kereta. Pintu depan nak buka. Allah bergurau pun tak boleh. Kau ni lah. Apa lagi? Nabi dan isteri Nabi mandi bersama dalam bekas yang sama. Langsung sonyap. Tadi golak tu ni. Saya camah kat keluar. Mandi bersama dalam bekas yang sama. Tak muat besen. Dia jawab lah. Ilah. Siapa suka pakai besen? Kau seorang ada tak muat. Jumpa imam, mam nak pinjam bokeh mandi jenazah tu. Tonton tu, tu, ah. Besok pinjam ada orang meninggal hari ni besok pinjam nah, mandi. Kau tak ada bokeh pun tak apa. Mandi dalam bilik air dan air dan shower tu pun tak apa. Yang mandi sama tu. Saya camah kat Felda Palung, menyaut orang tua tu. Tak terdaya tengok eh, siapa sapu tengok. Mandi malam, tutup lampu agak-agak. Ni mana pula odor ni? Tadi ada odor senyala. Abang, eh abang. Eh mana tak jumpa. Buka lampu dah dengan tu. Aduh. Tak sadar dah. Mencungap kawan tu tanpa ganjak. Tak apalah, mandilah sesama tak kira macam. Nabi dengan si Nabi, dia mandi dalam bekas sama tu. Isteri Nabi siram kat Nabi. Nabi siram balik dekat isteri dia. Bila isteri dia siramnya, cukup wahai isteri ku habis air ni nanti. Nampak? Kemesraan Nabi satu lagi lemah lembut dengan isteri Nabi. Nabi sebut apa? Dalam khutbah terakhir Nabi Nabi juga sebut berlemah lembutlah terhadap isteri kamu kerana sesungguhnya mereka adalah pembantu dan teman yang setia. Bila sebut lelaki, orang perempuan kena faham bukan suami saja kena lembut pada perempuan, perempuan pun kena sebut lembut pada lelaki. Bila ayahnya macam ingat tak satu ketika satu peristiwa macam mana isteri Nabi bila Nabi kerap tanya, Selepas ini giliran Aisyah kan. Isteri Nabi yang keliran masa tu terasa cemburu. Dia hampir happy pam pocah. Anak dia datang. Kenapa wahai ibuku kenapa? Kemudian Nabi dengan senyum Nabi kata ketahuilah bahawa sesungguhnya ibu kamu sedang cemburu. Nabi senyum. Nabi tak cakap kau Pemasalah kau ni. hantak tak pinggan mak. Tak ada. Nabi senyum. Sesungguhnya ibu kamu sedang cemburu. Cam tulah lembut eh Nabi. Nampak? Lemah lembut. kadang, kadang orang perempuan ni pun kasar juga. Mentang-mentang lah dah jaga perkumpulan wanita ni. kan perkumpulan duha ni. Kadang-kadang uh, garam dah sekarang. Suami pun eh, abang Teragaklah macam nak makan tolo. Tolo, tolo. tolo, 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 Makanlah benda lain. La ilaha illallah. Semuanya saya tak abang tanya aja kalau ada macam binatang masalah. La ilaha illallah. Dia macam-macam binatang masaklah. dah. Rusa, nangku semua dah masalah. Ikan semua masak. Kan kadang, kadang cakap lambut maksud kasar ada juga. <coughs> abang tengok lauk macam-macam ada. Ah uh, dada tak ada ke? <coughs> abang. Tak cukup ke telur yang ada? La ilaha illallah. <coughs> tak, sebab telur mata kau bau dah ada. Telur rabu nak telur dalam kat tanya. Apa salahnya? Yang abang nak tanyalah, dadah, tanya lah. Telur dada tak ada. Abang nak telur eh. Sekejap lah. Eh? Lepas dia pegang tangan isteri di dia. Abang, lepas lah. Sayang. Abang tanya kalau ada. Tak ada, tak apa. Duduk eh. Abang bukan lama pun. Dua minit je, sayang. Apalah maknanya dua minit ni kalau sayang tak ada di sisi abang. Abang. Anak kek meja makan tu muntah belilah. Oh, berdrama pula ni Allah, apa tak terayu. Tapi apa salahnya? Kemesraan antara suami dan isteri ni penting. Kalau suami itu punya Mana air? Eh? Bini menggigil-gigil bawa air. Eh. Sampai lelaki tinggal separuh. Apa tinggal separuh ni? Tumpah apa? Itu pun tak boleh harap. Hei, minum. Dua, tiga hari lepas itu dah mam. Aku dah mam ni. Capek siap. Ikut aku pergi klinik. Abang, sengat-sengat tolong bini tu sampai lagi jumpa doktor. Doktor cek darah tinggi, tak ada kencing manis, tak ada semua. Okey ni. Bini macam mana doktor? Macam ni lah. Pakcik ambil bekas ni, pakcik bawa dalam bilik air, kencing nanti kasih saya balik. Dia masuk bilik air, bini dia sampai, kau tunggu saya Bini tunggu kat luar, parak, mengigil tunggu suami ni. Dia pun masuk dalam, dia kencing, tahu dia keluar, terasa nak buang air besar. Kau pegang koncing ni. Dia masuk dalam buang air. Bini pegang kancing. Mengigil-ngigil. mengigil gigil mengigil, Sudah habis kancing ni. Lah Mati aku macam mana lah ni. Habis lah nak marah ni. Langsung tukar dengan koncing dia. Bila dia keluar, dia letak atas meja tu. Dia takut tumpah lagi. Dia letak atas meja. Suami keluar. Mana koncing tadi tu bang? Tadi penuh ke macam tu lah bang? Dia pun bawa jumpa doktor. Doktor Inya tu mengeleng. Pakcik. Besok pakcik kena datang balik. Pakcik kena buat kad. Kenapa lah pakcik mengandung? Mengandung pakcik tu. Tak pasal monong ke mano. Allah, Allahu akbar. Patutlah rasa bergolak-golak dalam perut itu. Dan ini cakap tak luh bang sebenarnya kencing-kencing saya tetap pasal pasal. itu ha, sebab lemah lembut. Nabi akhlak Nabi Nabi lemah lembut. Nabi baik baik dengan semua orang. Itu sebab kita ajar keluarga kita macam tu. Khairun nas anfa'um linnas. Baik manusia, manusia beri manfaat pada orang lain. Keluarga kita didiklah ikut hal tuju. Sebab hari ni Cabaran anak-anak kita tak sama macam dulu. Dulu TV, TV satu, TV dua je. Ya. Kok yang ada duit lebih sikit, panjek pokok buluh tu, pasang buluh tinggi, aerial, parang TV tiga. Dulu mana ada remote. Anak-anak jadi remote. Tekan satu. Pak, tekan. Tekan dua. Pak. Dulu. Sekarang zaman teknologi. Tekat handphone boleh tengok TV. Tekat TV pun dah jadi smart TV. Sekarang, kek kelumpuh, ramai orang pakai smart TV. Tengok YouTube, tengok apa. Dia dah tak ada channel lagi dah. Yang dia dah semua dah. Beribu-ribu channel dia ada sekarang. Dalam handphone boleh tengok segala macam. Dulu, kalau kapal tabang terampih, semua tak sama tunggu pukul 8 malam. Apa cerita malam ni? Apa cerita malam ni? Tapi sekarang, kapal tabang terempas, tak sampai 15 minit, dah masuk grup WhatsApp. Siap dengan rakaman kotak hitam. Gilo tak gilo? Masuk bila orang tu berenang mengantar kotak hitam tu pun tak tahu. Mana? Sekarang ni berita pun lagi sibuk. Bayangkan berita sejam sekali dah keluar berita. Lepas dengan berita tu sibuk, tak mana satu nak dengar. Dia bercakap ni, berita tu. Adalah pengumuman kat teh tu. 50 hari lagi, 50 hari lagi. Bawah tu mengangkat-angkat adalah berita lain. Mana satu nak tengok, satu nak baca. Baca bawah meninggal. Siapa pula meninggal tu, kena tunggu lah pusing lagi lagi. Ya Allah, tahu betul sekarang sibuk. Kan? Itulah cabaran anak-anak eh, kita hari ni. Anak-anak boleh bergaduh, marah mak dia. Sebab tak ada password handphone mak dia. Anak-anak hari ini boleh leka dengan gadget. Kan? Tetapi dia tidak leka. Itu sebab Nabi pesan. Yang terakhir, Nabi pesan. Tak dibu awla bis salah Didiklah anak-anak kamu dengan tiga perkara. Pertama, bihubbi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ajar anak kita sayang Nabi. Bihubbi ahlihi. Ajar anak kita sayang ahli keluarga Nabi. Dan juga yang ketiganya. Bikira atil Quran. Ajarlah anak kita membaca suci Al-Quran. InsyaAllah. Dengan itu, keluarga kita akan bahagia. Ha, jadi rasa cukup dah setakat tu tuan-tuan dan perempuan sekalian. Datuk-datuk, datin-datin sekalian. InsyaAllah, di lain kesempatan kita bertemu lagi. Dalam perancangan, kita bercadang untuk buat program dua Syamsul. Saya akan bawa kembar saya, Syamsul gaul gaul Kita buat forum kat sini. Datang ramai-ramai, biar pontang kemah ke luar atas. Ya, InsyaAllah. Ha, tapi nanti tolong cakap dengan PA saya lah. Dia akan uruskan sekali sama seorang orang tu insyaAllah. Kan? Ha, nah, jadi, itu saja pada saya. Cuma sebelum tu ada sedikit makluman. Saya nampak ada peniaga-peniaga ke luar. Nanti tuan-tuan dan perempuan bolehlah tengok. Itu bukan barang saya. Saya hanya mengiklankan saja. Janganlah tanya khabar, tanya harga dan bayar. <laughs> ada seorang, dia orang ni memang berniaga di tempat saya berceramah biasanya yang seorang tu daripada tabuh nani dengan gajah Melaka dia buat barang barangan sunnah. Buah tama, habbatus sauda, uh, minyak zaitun, begitu juga ada um, minyak wangi. Yang seorang lagi tu pula dia bawa uh, madu. Dua makanan sunnah yang kena ada ke umat Islam. Pertamanya buah tama, keduanya madu. Faham orang perempuan? Hmm. Madu lah bah, faham? Oh, faham. Okay. Madu kelulut ada, madu tualang ada, insyaAllah asli. Eh? Uh, begitu juga um, adanya kerepek kerepek kampung ya Allah nipi-nipi sadap ada tester cerasa memang sadap kalau sambil tengok cemburu seorang wanita dah eh. orang ambil dia marah kerap marah kerap habis tapi memang sadap kerepek kampung nipi-nipi sadap tapi tak tahu lah tengah berapa tak tahulah lepas tu ada juga sambal gesek batu kiki sambal gesek tiki pun bukan saya punya tu ada orang kirim dekat dia dia tolong jualkan Ha, sodap, saya pun mikir. Sodap apa tu? Satu lagi, susu kambing. Susu kambing tu baik. Macam, macam, saya dengan Ustaz Aslim Bollywood, kita orang ada gastrik kan? Ha, so, kita memang amal. Susu kambing ni elok. Untuk gastrik memang elok. Susu kambing ni, orang perempuan biasa tak boleh minum tu sebab dia tak tahan bau. Tapi jangan risau, dia tak ada bau sebab dia kambing tu daripada Holland, Belanda. Lepas tu dalam tu dah ada kurma, dalam tu dah ada uh, buah kurma, dah ada uh, badam. Memang sedap. Saya puas mikir, kenapa sedap sangat susu kambing dengan kerepek tu? Bu, saya perasan, saya dapat free. <tuh> tu yang sedap mana tu kan. Tapi memang insyaAllah. Cubalah rasa. Tapi pada pada orang perempuan yang mana ada masalah hormon yang merayau-rayau. Tu kejap awal, kejap lambat, kejap tak apa pari eh. Ha, cuba minum tu insyaAllah. Okey, tapi mana yang tua dah tak ada tu tak salah. Cari memang dah tak ada. Tapi kok minum datang dan balik joki. Kan? Ya, mana orang tua-tua yang sakit sendi, sakit tulang, osteoporosis. Boleh cuba. Tapi berapa harga tuan-tuan tanya saya sekadar memaklumkan saja. Ha? bukan bukan promote ni, lebih kurang. Ya. Itu saja daripada saya, minta maaf banyak salah silap terkasar bahasa dan sebagainya. Sesungguhnya baik itu datang dari Allah SWT. taala. itu berpunca kelemahan saya sebagai manusia biasa. Pokok sekayu daun selasih. Thank you, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.